Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi. Apa khabar? Apa khabar semua? Dah makan belum? Oh, minta maaf lah. Sepatutnya, I believe that you guys dah makan sepatutnya. Tapi, ha, tapi kan, so far kami tak menyediakan sebarang makanan. Sebab duit kita orang dah habis bayar tempat lain. Okey. alright, never mind. Uh, untuk makluman semua, program hari ini is free and easy. Okay, you, you tahu maksud free and easy? So kita tak ada uh, terlalu formal, sangatlah santai, so called santai. So you guys boleh enjoy our speaker punya talk nanti. Kalau ada yang tak faham, you boleh stop at anywhere uh, untuk tanya soalan dan sebagainya. Okay, this is actually good platform dan kita dah buat semalam di Pago dua sesi. Alhamdulillah mendapat sambutan dan uh, semua menyatakan hasrat untuk buat lagi. So kita tak tahu you kat mana. Alright. So anyhow, um, uh, as I mentioned, free energy kita tak ada tak adalah terlalu serius sangat. So before we start, I just nak maklumkan dekat you guys This is actually our website eh, Sorry, our Facebook group PKKA Pusat Kemajuan Kerjaya Pelajar Okay uh, Ada yang tak kenal saya? Siapa yang tak kenal? Angkat tangan Oi, ramai Angkat tangan jangan macam ni You have to be confident Anyone yang tak kenal saya? Alright, good. Ha, saya bukan daripada makhluk speaker. Saya bukan. Saya bukan daripada makhluk fee studio. Okay. Hello, hello. Okay, sorry. Dia tak bagi saya cakap kot. Dia tak bagi saya cakap agaknya. Alright, so saya Syarul Azmi Osman right? Daripada Fakulti Kejuruteraan Mekanikal, but now handling Pusat Kemajuan Kerjaya. Whatever related with your career development is under me. Okay? Any program-program yang macam ni is bawah saya lah. Kalau you rasa you nak buat program, ah bagi tahu saya. Nanti pandai lah saya cek duit. Kita buat. Kalau yang fakulti-fakulti FSKTM boleh jumpa je punya boss. Alright, Puan Munira. Didi Hepa. FKMP you boleh jumpa Cik Nasrul Cik Nasrul eh dan FPTP will be Dr. Kat am I right? Okay nice Hello, okay you guys boleh terus like this page PKKK tak ada Facebook zuhudnya Amboi, Facebook online kau stalk. Facebook kita orang tak nak stalk. It's okay. So I just nak maklumkan kat you guys, this page is actually kita bangunkan untuk latihan industri, kerjaya dan alumni. So once you graduate, you akan turn to be alumni punya group di dalam ni. So apa yang best dalam ni, any information related to industry latihan industri related to any career fair, job fair, whatsoever will be published dalam ni. Okay, so easiest for you. It's not only the career fair dan sebagainya, kalau Okay. Kalau kita ada program yang melibatkan keusahawanan pun kita akan post dalam ni. Eh, sebab last month kita dah hantar tujuh orang pergi ke Shopee University. Ha, semua pandang saya, Shopee University. Yes, Shopee ada University. Tapi bukan macam University UTSM. Dia some sort like macam day one banquet. Okay, so saya pun tak nak lengahkan masa. Uh, hari ini free and easy pertama, yang kedua kita akan invite speaker, terus bagi talk whatever yang dia nak celotehkan. And then kita akan ada uh, sesi bergambar dan selepas sesi bergambar kita akan buka QR code. QR code akan pakai MyUTHM apps. Right? So you boleh scan di komputer sebelah kanan saya. Kiri you. Alright, thanks Awal. Uh, ni my staff, Encik Awal. Very superb. Alright, technical wise, memang expert. Okay, so... Uh, technical belakang, okay, ready? Alright, nice. Okay, so uh, before kita mulakan kita punya program, kita mulakan dengan Ulmu Kitab Al-Fatihah. Okay guys, I believe that you are mood okay, happy. So I hope that you can enjoy this program Then, any question yang related with your uh, topic, then you can stop anywhere and ask. Okay guys, so without further ado, I would like to call uh, Tuan Nik Akmal daripada Carrier Cube untuk memberikan sedikit perkongsian. Dipersilakan. Assalamualaikum, apa khabar? Hari ini saya dimaklumkan ada tiga fakulti bergabung, betul tak? Eh? Iaitu? Kedua? Ketiga? I see. Saya dimaklumkan dalam lebih kurang tiga ribu akan datang. Nampaknya dewan kita dah penuh dah, tak muat dah. So kalau yang ada datang tu boleh... ...lusi tak cukup. Okay, baik. Puan, soalan Cipu Mas, apa khabar semua? Baik eh? Pukul 9.30 pagi, responnya baik eh, 6 harakat. Usually tak berapa nak baik tu. Tuan-tuan, tolong respon saya dengan satu harakat je, boleh? Oh semua. <laughs> Yelah, suka hatilah. <laughs> saya akan tanya dengan soalan yang sama untuk kali kedua anda akan respon kepada saya untuk kali kedua adalah hebat. Boleh? Saya akan tanya lagi sekali soalan yang sama. Apa khabar semua untuk kali ketiga anda respon kepada saya luar biasa untuk kali ketiga. Boleh? Saya akan tanya lagi kali keempat. Apa khabar semua? Anda akan respon kepada saya untuk kali keempat tak faham. Ha? Kali keempat anda respon kepada saya tak faham-faham lagi ke? Boleh kita cuba. Apa khabar semua? Apa khabar semua? Kain. Apa khabar semua? Kain. Alright. Test 1, 2. Anda lebih selesai. Original. Original. Kalau original 2 jam kemudian. Baik. Saya bersabar ini untuk 5 minit, boleh? Tuan-tuan cik puan, anda datang ke sini saya mohon survey siapa datang ke sini kelas 10 per 10 di kelas dia. Boleh angkat tangan? Oh, 10 per 10 eh. Masya-Allah. 9 per 10. Mana, satu, mana? mana, mana hilang satu? 8 per 10 ikhlasnya. 7 per 10 6 per 10 5 per 10 4 ke bawah Yang lain Majoriti kat mana tuan-tuan buat? -tuan Soalan Soalan, Soalan. <laughs> Siapa first year sila angkat tangan Oh third year Fourth year? Final year? Tak ada. Baik, tak jumpa. Test. Satu, dua. Dengan izin saya guna yang ni. Baik. Second year majority datang. Anda kata ikhlas 9 per 10, 10 per 10. Saya dimaklumkan second year datang sebab anda diwajibkan. Habis itu tang mana ikhlas? Apakah ini ciri-ciri sembang? Tuan-tuan Kalau saya buat begini okey ke suara saya? Saya buat begini. Okey kan? Okey baik. Tuan-tuan sekali lagi saya tanya. Anda datang ke sini, spend masa, ponting kelas. Memang seronok, tapi anda spend masa di sini bangun awal pagi, 9 sudah berkumpul, berjalan. Saya tengok pagi tadi ramai berjalan daripada jauh. College dekat ke jauh? Berapa minit berjalan? Dah hilang. Dah banyak hidup terbazir kat tengah jalan. Saya ucapkan terima kasih untuk masa dan saya hanya boleh bagi satu satu komitmen iaitu saya tak akan sia-siakan masa anda kat sini I'll give my best it's just that I need to know your expectation when you come here sesi kita akan berakhir pada jam oh, 12 bukan 11 kalau lebih awal macam mana lebih awal lagi bagus <laughs> pantang of awal baik boleh kongsi kepada saya apakah expectation anda tuan-tuan dan cik puan anda datang ke sini What is your expectation? Ya, yeah, tolong suara kan? Ya, yeah, tuan-tuan, cik puan. Tiba-tiba senyap. Saya perlu tahu juga, tuan-tuan, kalau untuk malam komputer saya itu ada beratus slide nak buat program macam ni, nak ajar resume boleh dua hari. Untuk maklumat anda, kami di KDQ mengajar abang-abang kakak anda since 2016, protege Slim. Mereka yang menganggur, after graduate, tak dapat kerja, kami bantu mereka ajar resume dua hari. Anda hanya ada dalam dua jam lebih. That's why I ask for your expectation so that I can jump here and there, I can meet your expectation, I can meet what you want to know, I can answer that. Nak minta pasal uh, interview. Dua hari juga kami mengajar abang kakak anda dekat Slim dan Protege. Pasal interview sahaja. Nak pakai professional dressing, formal dressing, dressing, executive dress. Dua hari juga. Bahasa mudah seminggu mereka berkampung. Kami latih mereka. Akhir lepas seminggu, 83% percentage yang dapat kerja. Seminggu. Anda ada masa berapa lama? Sekali lagi. Apa yang anda nak tahu? So that I can answer that directly. Ya yeah, tuan. Sorry come again. Restui. I see. Okey okey, faham? Lagi? Menarik, terima kasih cik puan. Satu. Ini. Apa lagi tuan-tuan cik puan? Allah tak panas lagi, memang kena panaskan eh. Tuan-tuan saya bukan ceramah motivasi, maka biasanya saya akan mula Assalamualaikum, apa khabar, macam tu je. Tapi ke nak buat nada motivasi? Supaya bersemangat sikit. Nak mula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Apa khabar semua? Pun tak ada respon. Apa itu nak gaya macam mana ni? Tuan-tuan, cuba genggam tangan orang sebelah yang halal sahaja. Ya, genggam tangan orang sebelah. Ya, ya. Pegang, genggam. Silakan. Tuan-tuan, cik puan, kalau seorang-seorang belakang forever alone tu carilah member kat depan. Ya, genggam, genggam. Siapa pagi ni bangun dan sudah sarapan? Jangan jawab, jangan jawab. Genggam tangan member sebelah. Kalau dah sarapan, genggam tangan member kanan kiri. Kalau ada member tak genggam tu, tengok muka dia, cakap kat dia, mohon bersabar. Siapa yang breakfast pagi ni sedap gila breakfast dia? Genggam, gem, jangan jawab, genggam, genggam. Kalau sedap kuat-kuat. Kalau sedap gila. Urgh. Kalau tak apa nak sedap macam biar ajalah. <laughs> Kalau ada member yang genggam sedap tu tanya, makan kat mana? Sebab saya dimaklumkan dekat UTHM Parit Raja ni banyak tempat sedap. Betul. Moga jangan obes semua. <laughs> Okey baik. Tuan-tuan, puan, makan sedap kena jaga kesihatan juga eh. Aktifkan diri anda juga. Baik. Tolong genggam dengan kuat kuat tangan rakan anda. Kalau anda adalah salah seorang yang expect sebelum tamat belajar, sebelum habis semester belajar, anda dah dapat offer kerja. Anda nak macam tu. Sila genggam tangan member sebelah. Jaga. jap bertenang, bertenang. Member sebelah ada, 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 ada. Bertenang, bertenang. <laughs> nak sangat, ya yeah, faham, nak sangat. Okay, noted. Tuan-tuan, <laughs> siapa, kali ini lepaskan tangan, terima kasih. Saya tengok orang perempuan biasa minta genggam tangan, bukan genggam tangan, dia siap antara jari-jari lagi kan. Orang oh, lelaki macam, uh, bro cukup, cukup, dah, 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 cukup, cukup. <laughs> Jap, siapa yang pernah hantar resume? untuk intern, untuk masuk UTHM, untuk apply kerja part time pernah hantar resume, ada pengalaman? 10%. Siapa pernah? Oh, 20% ramai sana. Siapa pernah hadiri interview, whatever interview? Sila angkat tangan. Oh, ramai. Interview apa ni? Club. Okeylah, okeylah. Club eh, club. Yang interview kerja sila angkat tangan. Okey, menarik. Kerja ke mana siapa? Maybank part time, intern? Kerja full time? Oh, I see. Tuan, yang angkat tangan tadi siapa? Ada katakan? tangan? Ah, tuan, kerja mana? I see, menarik. So, almost 30% sudah ada pengalaman. Yang lain masih lagi nduk eh. Okay, baik. Tuan-tuan, Jepun, -tuan, saya ni Akmal, boleh kita, saya minta maaf sebab slide nak handle tak boleh. Jadi, saya kena minta cue orang belakang lah. Saya ni Akmal, tuan-tuan, daripada career cube career consultants bermula 2018 so it's about 12 years kami berada dalam industri kerja kami tuan-tuan adalah bantu anda persiapkan diri untuk anda jadi bernilai di mata majikan so that majikan tengok anda teliu bagusnya manikani eh bagusnya calon ni begitulah bahasa mudah dia kenapa fresh grad biasanya anda tak ada exposure corporate world anda tak tahu kekuatan anda dekat mana akhirnya anda tak tonjolkan. Isu berlaku adalah anda inferior apabila berlaku komunikasi bahasa Inggeris. Betul? Maka tak mampu tonjolkan kekuatan. Akhirnya local grade dipandang rendah compare tu overseas grade. Setuju? Sampaikan anda sendiri rasa, grade mana overseas? Wuyoh, power Kecil ya yes, sebenarnya. Grade overseas pandang macam mana? Grade local. Betul ke? Adalah sikit-sikit. Jawapan dia adalah tak benar pun. Saya boleh buktikan kepada anda selepas ni. Local grad very powerful. They can beat overseas student dalam interview. Baik. Bersama saya adalah Tuan Hasan. Tuan Hasan akan bantu saya dan sepanjang jalan kalau anda nampak orang pegang kamera, senyum dan jadilah fotogenik sehabis mungkin. Contoh. <laughs> Baik. Baik, tuan-tuan dan -tuan, cik puan. Uh, slide seterusnya adalah anda punya next. Yes. Setiap sesi saya, biasanya saya akan offer tawaran ini. Dalam tempoh tiga bulan, anda follow saja step A to Z, anda biasanya akan dapat kerja. Setakat rekod kami, siapa yang buat betul-betul A to Z, setakat ini confirm dapat. Methodnya, just follow the flow kami susun satu persatu. Cara dia, satu hari, satu, resume, satu hari hantar satu resume, satu hari hantar satu resume, satu hari hantar satu resume. Confirm dapat dalam tempoh tiga bulan. Siapa final year, final sem, dah boleh start job hunting. Siapa satu semester, tiga bulan lagi nak intern, dah boleh start job hunting. Intern bulan enam kan? Ke bulan berapa? Bulan enam. You can start now. InsyaAllah boleh dapat. Kenapa? Kalau minta last minute, intern biasanya akan dapat company yang... Entah apa-apa. Company yang anda tak tahu pun job scope dia. Anda pilih intern biasanya sebab gaji seribu. Gaji tujuh ratus. Gaji empat ratus nak? Biasanya tak terpilih. That's mistakes yang berlaku dalam pemilihan uh, internship. Baik tuan-tuan Cik Puan. Next slide. Ini adalah tentang dunia kerjaya anda. Secara ringkas. Oh besar slide. <laughs> Baik tuan-tuan Cik Puan. Habis belajar SPM, masuk perayu umur 17-18, betul? Kemudian anda belajar degree, diploma, habis di, semua degree, betul? Ada diploma, mohon angkat tangan. Ada diploma, beberapa orang. Okay, baik. Habis degree, katalah habis diploma degree, umur lebih kurang itu, 21-22. 23-24, lebih kurang? Lebih kurang. Siapa yang akan habis umur 23, senang angkat tangan? Siapa yang habis semua 23 silakan angkat tangan. Habis semua 22. Terima kasih tuan. Habis semua 24. Eh majoriti habis semua berapa? 21 dah habis. Muda. Okey 23 sekali lagi sekali lagi mungkin tak sempat kira. Umur berapa eh? Sebab selama ni rahsiakan daripada member. Baik 21 akan great habis. 22 akan great habis. Baik cool. 23 akan great habis ah uh, majoriti 23. 24 akan habis. Ah uh, senior sikit. 25. 26 biasanya diploma lah kan? Yes. Baik. Tak ada masalah. Soalan. Grad bila tak penting. Kalau anda perlu extend, sila extend. Go with your own pace. Jangan compare hidup anda dengan hidup orang lain. Yang saya nak tanya adalah umur berapa anda nak pencet Range yang diberikan biasanya 56 sampai 60. Maksimum 60. Kalau orang Kelantan kata rapat jik 60. Siapa nak pencet umur 60 silakan tangan. Biasanya orang lelaki lah. Sebab mereka ketua keluarga, ketua keluarga kerja sampai sampai mati. Sekejap mati 3 tahun lagi. 63. Tak kurang kurang. 63 adalah umur average. Saya ambil umur average eh. Boleh eh. Ada yang umur 70, 60, 70, 80 tak ada masalah. Baik. Siapa yang nak pencen umur 56 Ambil tempoh yang awal Sila angkat tangan Siapa yang nak pencen umur 50an Nak awal lagi 50, 51 Nampak orang oh, perempuan Mereka nak fokus keluarga Siapa yang nak pencen 40an Dah nak pencen Berhenti kerja Bersedia Anda kena tanggung dia dia nak fokus pada anak-anak, betul? Family, family first, sampai umurnya. Siapa yang nak pencin umur 30-an? Cukup 30-an pencin. Oh, okey lagi awal. Terbaik. Jap, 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 jap. Siapa tak nak bekerja dalam bidang yang dia belajar sekarang? Dia nak buat bisnes. Nak buat bidang lain. Tak nak kerja dalam bidang yang dia belajar sekarang. Silakan tangan. Tuan-tuan, Tania, anda buat keputusan yang sangat berani. Kena maki dengan mak ayah. Kena pergi dengan jiran. Nanti hari raya nanti, mak saudara akan datang, pakcik-pakcik eh belajar apa YouTube Syahim? Allah bagusnya, apa? Engineer ni, Masya Allah, bertuah anak makcik ni, anak buah. Nanti nak kerja apa? Bisnes. Ha? Sekali lagi, makcik tak dengar? Bisnes. Ha? Ya. Bersedia untuk hadap benda tu, tuan-tuan cik puan? Sebab saya pun hadap benda tu. Background, Meki Habis tu ni buat apa? Meki Ada nampak sepanah? <laughs> tuan-tuan cik puan, tak kisah nak pencet umur berapa, ini adalah hidup anda. Tak ada masalah. Saya nak tanya sahaja, umur anda grad, umur anda bekerja, kita assume grad 24, kerja 24, let us assume that. Dan anda nak pencet umur 50, 60. Now, berapa tahun anda bekerja? Kira sendiri. Jangan tiru orang lain. Tuan-tuan, Cik Puan, kalau belakang sana boleh depan sikit. Siapa yang lebih kurang dalam bawah 20 tahun dia akan bekerja? Less than 20 years dia bekerja more than 20 years between 20 to 30 years boleh ingat tangan? tempoh dia bekerja okey menarik yang sampai 30 tahun bekerja tempoh bekerja dia yang cecah 40 tahun bekerja umur berapa sekarang eh? Pension umur 60 20 so kena kerja umur 20 lah alright soalan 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 20 tahun pendek ke panjang Siapa kata panjang angkat tangan? Jajak tuan-tuan, memang kena buat money exercise betul kan? Kan aku buat senar buat tu. mohon, respon saya boleh? boleh. Saya nak tahu survey. survey. Kalau anda respon pada saya tuan-tuan, baru saya tahu. Oh ini saya perlu deliver, ini perlu saya cakap, ini perlu saya rahsiakan, ini perlu saya bagi tahu. Boleh? Eh? Anda bekerja 20 tahun. Lebih kurang 20 tahun. Mohon angkat tangan. 30 tahun lagi. Okey, majoriti 30 tahun, mana kata pencen 55 lah, 50 something. Okey, baik. Siapa kata 30-20 tu panjang? Lagi sekali. Itu adalah satu tempoh yang panjang. Bona angkat tangan. Siapa kata itu tempoh yang pendek? Pendek 30 tahun eh. Siapa kata... Tuan, blur lah. Apa benda ni? Sebab ramai tak angkat tangan ni. Tuan-tuan, mau angkat tangan kanan anda. Tepuk bahu orang sebelah kanan. Tanya dia apa khabar. Eh, ya halal, ya halal, ya halal. Jangan tepuk member sebelah pula. Jadi isu pula. Tangan kiri, tangan kiri, tangan kiri. Tepuk member sebelah kiri. Cakap dia, aku sedarlah. <laughs> Baik, tuan-tuan aja, buat. -tuan, jemput, jemput. Boleh duduk seat depan. Jumpa silakan. Tuan-tuan, Cik Puan tengok saya. Nak bagi tahu sesuatu perkara yang penting. 20 tahun tak panjang, tuan-tuan. Tak panjang. 20 tahun adalah bapa panjang. Way too long for 20 years. Tak percaya. Mari kita analogikan. Anda pernah belajar subjek? Belajar kat kelas 3 credit hour, 4 credit hour dengan izin lecturer saya terpaksa sebut dengan izin minta izin. Ada tak subjek yang anda belajar dan dia sangatlah boring? Apakah contoh-contoh subjek yang boring itu? Saya tunggu bentas minta sebuah Subjek boring. Contoh, ada tiga fakulti, saya tahu banyak subjek. Apa? Tak tahu, semua seronok. Masya Allah, semua seronok. Oh. subjek boring, subjek boring apa? Ah, sorry, come again. You mention something? Apa? Mat. Siapa setuju mat? Tak berapa sangat. Cik Puan, tak ada masalah. Itu Cik Puan, tak ada masalah. Lagi-lagi, subjek apa? Ekonomi bosan. Sini je respon, sana macam bela. Kos lain lah, faculty lain. lain. Baik, baik. Uh, faculty lain, subjek yang bosan. Yes. Management bosan. Cik Puan sana. Intersection. Material section. Ya, yeah, material eh. Material selection. Yang tu oh ramai yang good, ramai yang good. Betul lah tu. Bila mati dia, belakang kiri. Saya ulang lagi, mati dia, belakang kiri. Bosan betul tu. Baik, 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 baik. Soalan. Apa anda buat apabila subjek tu bosan? Kelas mula pukul 9, datang pukul berapa? Bohong datang pukul 9. Pukul 9 alarm clock baru bunyi, beb. Eh, jap, jap, jap datang pukul 9 lupa kena ambil attendance kan. Ha. Uh, papa Baik tuan-tuan dan -tuan, puan. Kalau jam pukul 9 adalah kelas bermula biasanya 8.50 baru berjalan sampai just on time untuk scan. Pergi kelas bawa apa? Bawa pen sebatang, bawa kertas lipat A4 lipat macam tu. Betul tak? Yang penting handphone mesti ada, bateri full charge. Kenapa? Standby masuk lecture hall antara tengok muka lecturer dengan slide lagi banyak tengok muka member tengok handphone. Conteng kertas, betul. Lagi banyak tak tengok apa-apa, tutup. Tuan-tuan, gelak-gelak juga. But, betul lah ni. Bila gelak makin kuat, makin benarlah kenyataan tu. Betul lah. Eh? Tiga credit hour, mana kata tiga jam seminggu. Betul lah. Eh? Empat jam seminggu. Termasuk lab. Lebih kurang. Now, now, now kita kena counter balik, kita kena ambil balik hati-hati lecture lah kita, subjek yang seronok, subjek seronok, subjek seronok. Subjek seronok apa? AI. Oh, hebat, hebat. Bagus, AI memang seronok. <laughs> baik, baik. Lagi, lagi, lagi. Subjek yang seronok. FN. Sekejap, saya kena turun dengan izin. Naik turun lah aku, pentas hari ni. Finance, seronok, Betul. Tak. Ya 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 ya, cepat cepat cepat. Tunjuk respon orang belakang eh. Finance seronok. <laughs> seronok mata ke atas baik. Apa lagi subjek yang seronok? Database. Database seronok. Oh, okey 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 okey. kena faham. Orang duduk depan adalah scorer. Database. Baik, subjek seronok. Malaysian. Sekejap, sekejap. Kita kena jumpa rakyat marhain belakang sikit. Soalan. Subjek sonok apa? Environment sonok. Uh, kurang respon. Lagi? Pai. Pai itu apa? Pendidikan agama Islam. Bapa ah. Dua apa? Weh, dua puluh tahun Islam takkan tak boleh jawab, Pai. Okey, baik-baik. Kita ketik lain kan? Mari kita bagi PKT seterusnya. Subjek seronok. Tuan-tuan dan cik puan, subjek seronok silakan. Data value. Oh, okey okey okey. Hebat permainan dia. Apa, tuan? Koko. Koko tu apa? Koko ni. Ya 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 ya. Hebat, hebat. Subjek seronok, tuan-tuan di belakang. Subjek seronok, tuan-tuan. Language. Menarik, language. Okay, ada respon yang anggap-anggap, baik. Subjek seronok. Apa? Mandarin. Ya. Mandarin, eh. Language, eh. Mana kata yang seronok ni semuanya ada asas elektif, kan. Lah. Oh, something wrong somewhere. Subjek elektif seronok, baik, tuan-tuan. Dengan izin, saya lompat-lompat boleh, eh. subjek seronok apa anda akan buat fokus lagi banyak tengok slide ke lagi banyak tengok handphone kan tengok lecture pun tak adalah sampai tahap tu lebih kurang lah lebih kurang, lebih kurang. kan tuan-tuan kalau ada assignment assignment subjek seronok assignment subjek bosan buat yang mana dulu Mesti buat yang seronok dulu. Kenapa? Yang bosan ni tunggu rapat-rapat. Pukul 5 petang ni nak hantar. Pukul 3 tanya dalam grup. Bro, siapa dah siap? Pinjam. Bukan tiru tapi tiru basi. Innovation kan? Pergi kelas biasanya print lah juga slide note. Bukan bawa kertas kosong. Subjek kita minat, betul? Yes. Tak. Tuan-tuan, beza. Kita pergi subjek kita seronok dia ada assignment sikit nak pergi. Belajar pun ada assignment Boleh nampak apa akan guna. Nampak jalan, jalan nampak masa depan lah lebih kurang. Kalau contoh subjek, calculus ada, matematik. Kadang-kadang belajar ni, apply kat mana ni? Blur sotong, tengok, klik, klik, klik kan? Baik. Sotong memang blur. Orang berjalan depan, dia jalan ke belakang. Baik. Tuan-tuan, Cik Puan, saya nak ambil analoginya adalah, tuan-tuan. Tiga jam seminggu, empat jam seminggu untuk subjek boring, anda dah komplain macam-macam, betul? Boleh jadi anda boleh kes lecturer. Apa ke benda lecturer mengajar? Eh? Betul tak? Tolong analogi kan, anda bekerja dan kerja itu bosan. Kerja itu boring. Eh, bukan tiga jam seminggu, babe. Lapan jam sehari. Empat puluh jam seminggu, babe. Hadap benda bosan yang kita Tak suka. That's why you drag your feet to work. Hari Isnin, Monday blues, damn hari Isnin. Sini hari Kamis cuti, hari uh, Jumaat cuti, Jumaat Sabtu cuti. Oh ahad sorry, you drag your feet on Sunday. You curse Sunday, betul? Hari Kamis bayangkan betapa gembiranya hari Kamis. Jalan biasa begini hari yang biasa tapi hari Kamis. Kenapa? Dalam kepala hari Jumaat singgah sana, hari Jumaat singgah sini, makan sana, makan sini, shopping sana, balik rumah, tiket bas. Am I right? Tuan-tuan, minta izin. Bekerja yang bosan, you drag your feet to work. Soalan saya, macam mana mood anda pergi kerja pagi-pagi? Tak nice, masam. Member tanya, apa khabar? Hmm. You curse every day, anda curse bos anda, anda curse traffic light, jam. Ting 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 ting. Bodoh punya kereta tak bagi signal. <laughs> tak pasal-pasal, betul? Bahkan di sini dekat UTHM Bahari Raja, ada traffic light ke, jam ke? Oh, dekat paguh. Tak ada jam. Katalah anda bekerja dekat tempat perkampungan. Tak ada jam. Tapi, berhenti kereta tengah jalan, lembu cross. Lembu cross, kena maki juga lembu. Bodoh punya lembu, pagi juga nak cross. Semua benda salah. Kenapa? You hate your work. Itu efek pada diri anda. Eh, efek member-member sepejabat, tengok, eh, Joe, macam mana kerja? Ambil je lah, ambil je lah. Mood macam mana? You drag energy orang sekeliling, setuju? Sebab kita benci benda tu. Buat kerja sekadar cukup bulan, hujung bulan, cucuk duit, eh, cucuk ATM dapat duit. Itu je anda fikir. Kerja cukup makan, cukup makan KPI. Eh soalan, company produktif ke? Soalan, anda nanti kerja company lokal ke company overseas? Majority 90% adalah SME. Multinational company hanyalah 10% dalam Malaysia. Anda bekerja company lokal dengan tidak produktif, dengan frowning, you curse, bus, you curse your boss, you curse your boss, you curse your colleague, you curse everything around you, agak-agak produktiviti syarikat naik tinggi ke turun rendah. Eh, turun rendah produktiviti syarikat lokal, ekonomi Malaysia macam mana? Tuan-tuan, jangan salahkan politician dua minggu lepas buat taik dekat negara kita. Anda kata inilah, itulah, jadi pengulas, pala tau semua, nak ulas semua benda. Ini strategi ni, ini lompat ni, lompat tu, you turn macam ni, you turn macam 360, 800, 180. Suka hati hang maki orang dia buat taik. Eh, you do your own shit in your own area. Saya nak buka mata anda, anda adalah main power negara. Eh, kita kutuk Perodua bodoh Perodua tak boleh fight kereta uh, overseas, tak boleh lawan Audi. Eh, bongok ah Proton, nak kena combine dengan Geely baru boleh jadi naik upgrade quality. Hey, siapa main power Proton? Siapa main power Perodua Orang lokal lah. Kita lah. Kenapa tak perform? Anggu, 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 anggu. Tuan-tuan, Tolong sedar Anda bukan efek diri sendiri You effect everything Dia are domino effect If you love your country Do well in your field Kenapa faktor bekerja tak minat Salah satu faktor dia adalah Terpaksa ambil Betul? Kerja tak banyak tuan Ambil je mana ada sapu je Kenapa? Monthly commitment Dah beli kereta bulan-bulan nak bayar Sewa rumah siapa nak bayar Nak kahwin tuan Menabung Realiti sebenar betul tak? Lah? Masuk UTHM tuan pun terpaksa je tuan Member semua sama study Takkan kita nak kerja Sambung study Ini je offer yang UPU bagi tuan Soalan Cik Pumas Siapa yang belajar ni betul-betul minat Memang dia pilih Mak kata tak payah nak Ambillah doktor Doktor masyuk Mak tak nak, saya nak ambil juga yang ni, tolonglah mak. Woi, bukan motivasi ni weh. Pendang Puan, saya nak bagi tahu anda. Kalau anda kata anda salah ke terpaksa pilih tak apa bukan nak minta tukar kos no nope. just pilih kerja job scope dia kena dengan minat. Sebab itu hari ini saya nak perkenalkan kepada anda satu sistem namanya next profiling supaya anda tak merana dalam tempoh 30 tahun tu. Pernah buat next profiling? Tak pernah buat. Ini adalah satu sistem daripada Talent Corp. Talent Corp adalah satu agensi nak pantau efisiensi tenaga manpower fresh grad. Kerajaan tubuhkan bukan khas dan hari ini saya mewakili Talent Corp nak bentang kata tentang next profiling iaitu kenal diri sendiri. Tuan-tuan boleh buka info? Kita ambil satu minit, sorry saya ambil dua minit untuk anda register next profiling. Tak perlu jawab hari ini, just register, sign in, anda jawab lepas ni boleh? Sebab saya akan present tentang profiling. Kenapa penting profiling? Supaya bukan nak suruh tukar kos. Anda boleh baca iklan kerja nanti. Anda tahu, oh kerja ni sesuai dengan minat aku. Kerja ni sesuai dengan jiwa aku. Oh aku suka buat kerja ni. You know that. And then you choose your job well so that you can perform. That's the point. Sila google perkataan next talent corp. Next N-E-X-T talent bakat T-A-L-E-N-T -E corp corporation C-O-R-P. Next slide. Next. Next slide. Next slide lagi. Okay, ini adalah next. N-E-X-T. Aja dia. Next. Macam tu je. Dua minit. Silakan. Google. Next for Talent Corp. Eh, next Talent Corp. And then click. Result yang pertama tu biasanya dah jumpa. Kemudian scroll ke bawah bila dah masuk website Talent Corp, scroll ke bawah, klik butang next for talent. You are the talent. So klik di situ, dia akan minta anda log in ataupun sign in guna email. Silakan. Jumpa ke tuan-tuan cepat? -tuan? Jumpa eh. Okey baik. Log in, kemudian anda kena isi profil, nama apa, belajar dekat mana, year berapa. Sebab itu wajib. Cukup sampai situ je. Next slide. Next slide. Jumpa masuk next for talent boleh isi profil anda dulu kita ambil satu minit lagi isi profil anda supaya itu adalah kewajipan kalau tak, tak boleh tengok dashboard summary. Next slide. Dashboard dia akan nampak macam ni. Tanpa warna. Sebab anda tak isi lagi kuis dia kan. So dia hanya kosong saja. Lebih kurang macam tu lah. dia kira ramai dapat masuk next next, next ke hotel cari next this next this next hotel Baik siapa dah selesai sampai sampai ke dashboard ni Sila angkat tangan 10%. Okay, extra time Satu minit lagi. Pastikan dah dapat kepada dashboard tersebut. Baik, selesai. Isi dulu nanti kuis ni anda boleh isi selepas ni. Alright, saya akan explain tiga jenis profiling yang dibuat oleh Next. Profiling pertama adalah tentang minat anda, your interest. Profiling kedua adalah tentang preferences, kecenderungan anda. Ketiga adalah tentang motivation. Dia boleh ukur anda punya motivation. Now, uh, previous slide, slide sebelum ni. Kalau anda nak dapat tip-tip secara umum tentang job hunting, you can scan this code dan anda masuk kepada satu telegram channel rahsia dapat kerja. Di sini kami kongsi secara mingguan any insight-insight yang paling latest dalam industri. Tip-tip resume, tip-tip job hunting, everything. Ada orang bagi sharing ke, resume review, kita kongsi jumpa dekat LinkedIn dan sebagainya, kita akan kongsi dalam ni lah. So any information will be blast in this group. Eh, in this channel, sorry, bukan group, channel. Alright. Baik, tuan-tuan dan -tuan, puan, next slide. Boleh tengok saya di depan. Alright. Yang main game boleh berhenti sekejap. Baik. Next slide. Okey, ya ini. Ini adalah profiling yang pertama. Dia ada enam huruf. R I A S E C. RISEC. Dan RISEC ini akan menjadikan dia akan memberi anda satu personality. Bila anda jawab kuis nanti anda dapat tiga huruf. Contoh R I A S E C. ISC, IRS contoh. Dan huruf itu dia akan beri suggestion. Kalian tengok di depan huruf E dia akan suggest kerja-kerja sesuai untuk orang E. Kerja-kerja sesuai untuk orang S. Itulah ruang kerja yang anda boleh explore. Dia bagi end result. Tapi untuk benda faham saya explain sedikit. Next slide. Apakah itu RIASEC dalam video saya pernah buat satu video. Pernah tengok? Pernah. Okey, kalau pernah tengok, anda pernah dengar apa profil ni? Rise ataupun Holland Code SDS. Saya explain secara ringkas boleh ya, eh? supaya anda dapat fahaman sedikit. Next adalah, next slide. Huruf pertama adalah R, realistik. Realistik adalah orang, ini tentang profiling. Orang yang hands on experience, dia nak sentuh dan buat. Orang yang practical, sangat practical. Contoh, kalau pasang produk IKEA, anda tahu apa itu IKEA? Ada almari IKEA, datang pasang-pasang, dia tak tengok manual. Dia terus pasang. Akhirnya apa jadi? Siap. Member datang, "Eh hey bro, ni ada skru lebih dua biji." Dia tak kisah benda dah siap. So itulah orang yang praktikal. Masuk lab dia sangat happy, masuk kelas dia bosan. Kenapa? Kelas hanya dengar, lab akan buat. Dia orang paling excited dalam lab. Dia nak jadi orang pertama yang test, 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 test. You are the kind of person. Bagusnya jadi barber, tukar gunting, tukar masak. Biasanya orang yang boleh memasak, boleh gunting rambut ada elemen art. Soalan, siapa sini rasa diri dia art? lebih kurang. Art sangat bagus untuk orang yang bersifat kalau kerja nanti pilih job scope yang kena keluar daripada office buat sesuatu biar berpeluh. Boleh eh? Baik. Apakah orang art boleh buat? Ini yang mereka boleh buat, apa yang mereka suka, apa yang mereka cenderung. Traffic light, traffic light. Merah masuk traffic light adalah untuk berhenti. Hijau untuk? Kuning untuk? <laughs> Bohong. Kuning. Run for your life. lah. Huh? Selagi cepat, selagi boleh. Baik. Traffic light, satu malam anda drive kereta, traffic light jumpa warna merah. Tengok kanan kiri tak ada kereta. Pukul 2 pagi, jalan ke berhenti? Orang yang bukan art biasanya akan rasa bersalah untuk berjalan. Eh boleh ke jalan? Ada kamera? Tak ada. Orang art tanpa segan silu, tanpa rasa berdosa dia akan terus jalan. That is art. Alright? Boleh? Baik, tuan-tuan Next adalah I. Investigatif. Orang investigatif, apa mereka boleh buat? Ini adalah orang researcher. Mengkaji, mencari semangat ingin tahu dia tinggi. Contoh, tengok movie? Anda tengok movie? Parik Raja ada movie? Dekat mana? Batu Pahat. Oh, betul ada movie. Mall apa? <laughs> baik, movie apa yang paling latest anda tengok? Frozen. <laughs> Muka Samsung dalam hati Frozen. <laughs> okay, baik. <laughs> movie apa anda tengok? Jaja jaja. Uh, Parasite tengok Parasite. Siapa pernah tengok Parasite? Cerita Korea tu? Ah, majoriti juga tengok. Baik, kita lihat contoh Parasite. Orang I, kalau dia suka tengok cerita Parasite, dia suka cerita tu, maka dia akan siasat pasal cerita tu. Dia akan Google. Rakan terbaik dia adalah Google. Best friend adalah Google. Dia akan Google Parasite cerita. Oh, Korea. Oh, pelakon ni. Oh, bagusnya pelakon ni. Dan dia tengok, oh, cerita Parasite tidur cerita Tamil rupanya. Oh, menang award macam ni. Oh, kena saman. Oh, macam ni, macam ni. Dia akan follow, keep track. Itu adalah orang I. Kalau sesuatu tarik minat dia, dia akan siasat benda tu. Cara paling mudah, Google. Oleh itu, Tahniah bagi mereka yang bercinta dengan orang I. Pasangan anda tahu semua benda pasal anda. FB, IG, dia follow. Tambah satu follower. Tu siapa tambah seorang tu? Like. Like gambar siapa? Tu. All the best. Orang untuk orang I, anda sangat bagus. Very independent. Kenapa? Bila kita bagi satu assignment, anda boleh cari solution sendiri. Kenapa? Anda boleh mencari. You can do your own research. You can find anyone, you watch YouTube, jumpa senior, jumpa expert dalam bidang, you can find your own way, resourceful. This is I. Siapa rasa dia I? Okay, menarik. Hati-hati orang I, anda tendensi adalah overthinking. Itu je. And then stress seorang-seorang. Benda tak ada masalah. Tiba-tiba stress seorang-seorang. Itu je risiko je. Boleh? Manage yourself. Baik, kedua, ketiga adalah personality seterusnya adalah A. Tunggu dulu, jangan klik next. A adalah artistik. A next. Okey, tunggu. Next adalah artistik, orang yang ada seni. Boleh menyanyi, boleh menulis, boleh boleh menulis, boleh mengarang, boleh syair, boleh pantun, boleh main alat muzik. Ini adalah arah artistik. Next sekali. This is orang next, eh orang artistik. Orang seni, otak kreatif, imaginatif. Alright? Siapa rasa dia orang A? Orang A biasanya kita boleh tengok, kalau dia bawa kereta, kereta dia tak akan kosong. Biasanya ada skirting orang lelaki, kalau perempuan ada Hello Kitty, ada langsir, ada buka, tutup, tapi tak panas. Kalau pergi bilik dia, biliknya biasa berhias. Ada Hello Kitty, lampu, mungkin cadar dia warna pink, bantal warna pink, sarung warna pink. Alright, boleh? Ini adalah apa yang orang A boleh buat dan apa orang A suka. Silakan, next, next. Okay. Menyanyi dalam jamban tidak dikira sebagai artistik. not enough, not enough artistic. Ini orang yang boleh, kalau dalam bekerja, environment dia adalah dia tak boleh follow SOP. Jangan buat kerja rutin, bosan kau-kau. Kenapa? Dia perlukan ruang untuk berkarya. Tak kisah bidang apa. Contoh bidang sale. Jangan kata, okay, sale kena buat satu, dua, tiga, empat. Tak. Sir, give me space to, for me to do my own strategy. Itu je. Kena buat kerja arkitek. Contoh, Okay, buat plan macam-macam. Okey, -macam. Okay, tak. So, give me one day untuk saya buat design sendiri, saya akan suggest pada you. Kena ada space untuk berkarya. Tuan-tuan, katakanlah, hidup tak sentiasa indah, dapat kerja yang tidak boleh berkarya untuk orang A. And then, you need to find last resort alternative adalah cari hobi yang boleh puaskan jiwa anda. Itu je solution dia. Kalau tak, anda tak seronok bekerja, dia akan kumpul stres. Setuju? accumulated stress, kumpul banyak-banyak dia akan meletup, bahayanya meletup pada member, bahayanya meletup pada boss meletup dekat tempat kerja, lagi kesian meletup dekat family, anak bini suami, budak-budak kecil oleh itu adopt an interest or hobby yang boleh anda release, puaskan jiwa kalau tempat kerja itu memang tak boleh mampu menyesuaikan dengan minat Alright? boleh ya eh? siapa A sekali lagi angkat tangan Okay. Orang A adalah orang kreatif. So, beri mereka ruang untuk berkarya. Alright. Seterusnya, next adalah orang social. Social adalah siapa? Orang yang mesti jumpa orang. Mesti berkawan. Mesti berinteraksi setiap hari. Ada orang S, biasanya seronok. Tak ada orang S, biasanya sunyi. Siapa rasa dia S? Cik Puan daripada awal lagi angkat. <laughs> Semua ada. <laughs> Orang S mustahil pergi tandas seorang-seorang, mustahil pergi makan seorang-seorang, mustahil pergi kelas seorang-seorang. Pergi dating pun, eh kau teman aku, aku pergi dating, kau follow belakang. Pernah berlaku? Lah eh dating lah, aku duduk meja ni, kau duduk meja sana, boleh? Social. Orang social sangat bagus kerana dia mesra rakyat. Sentiasa bertegur dan bersapa. Contoh, contoh, contoh. Kita duduk kat sini eh. Nak pergi toilet sana. Orang normal akan pergi toilet, jalan straight satu minit sampai. Orang S dia kurang normal sedikit. Orang S dia akan pergi toilet macam mana? Dia akan pergi dia pusing sebelah sini. Eh bro, kau tak boleh like lecture ke? Sono gila, aku penuh like lecture aku. Pergi next tempat. Weh, cantik baju beli mana? Jom shopping sama-sama lain kali. Next tempat, 15 minit kemudian. Tak sampai lagi toilet. Itu adalah orang X. Mereka akan bertegur siapa, menyembang, conversation starter. This is the person. Boleh? Kalau anda bekerja, pastikan kerja ada tim. Jangan kerja dalam lab seorang-seorang. Gila nanti, sawat. Zzzz. Sebab you need to meet people and interact. That's your base. Social people. Dan bagus untuk orang social. Angkat tangan siapa social? Nice. Social. Terima kasih. Nampak? Seorang je social. Sini banyak social. Sebab tu sini banyak respon. Dia macam, oh, oh, kelakarnya, kelakarnya je. Oh, no, no. Yeah. Respon, expressive orang social. Anda ada satu nilai kalau anda sangat dominant social, anda ada nilai kita panggil sebagai altruism. Apakah altruism? Altruism lah menjadikan Jepun maju. Contoh. Memang bagus. Orang dunia kelas pertama memang kena ada rakyat dia kena ada altruism. Maksudnya MRT, naik bas, rapid Contoh, ada sampah, dia kutip Pergi surau, masjid, tempat publik Selipar, bergelimpangan, dia ambil susun pergi pantai jogging on the way balik buka plastik sampah kutik-kutik kutik kutik kutip, kutip, Jalan bocor apa? Belubang dia bagi report. Ini orang sangat bagus. Mereka sedia susahkan diri sendiri untuk kebaikan orang lain. Sebab itu negara maju ada orang macam ni. Bukan MRT baru buka kita pergi cop kaki. Tap. Macam berlaku dekat KL. That is not altruism. Kebaikan. Okay, Social, seronok kan? Hati-hati saja. Anda adalah orang yang sentiasa kata yes. Anda tak mendah nak kata no, tak berani kata no, takut orang terluka. Akhirnya anda kena pijak. Betul. Hidup S. Hati-hati itu je. Oleh itu orang S, anda adalah antara majoriti mangsa scam ataupun MLM. Kenapa MLM? member promo kan tak bani kata no okey okeylah ambillah 100 setengah okeylah okey dah ada penapis saya, eh okey beli yang kedua dah ada dua penapis aid okey beli penapis udara pula <laughs> dah beli penapis saudara okey belilah penapis apa lagi <laughs> penapis fitnah okey beli contoh hati-hati je orang s you are a good person but manage it well selesai next adalah orang enterprising orang yang enterprising adalah born a leader berani buat decision Biasanya MPP, pegang jawatan ketua, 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 gila kuasa, biasa. Opportunist, nampak peluang yang orang lain tak nampak. Contoh, UHM Paguh. Eh, Paguh, sorry, sorry, sorry. UHM Parit Raja. Malam-malam pukul 11, kedai dah tutup. Katakanlah dekat serama, jauh nak keluar. Student tak ada transport, dia nampak. Ini peluang. Maka jual burger, untung. Tuan-tuan, saya pernah dapat pengalaman seorang budak form 4 jual Maggie dekat serama, Secara haram. Maggie beli pukal, 80 sen dia jual RM20 sen sepaket. Dia cekik 20 sen. Harga pasaran RM1. 40 sen satu paket maggi dia jual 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 form 4 dah dapat duit 4 figure. Form 5 dah boleh pergi umrah dah. That is enterprising. Nampak peluang. Next, ini apa anda boleh buat ciri-ciri anda? Next next, apa yang anda suka nak buat? Enterprising. Tadi social adalah mangsa, betul? Enterprising biasanya adalah pemangsa. Because you can easily easily influence people. You can easily make decision. Orang ini sangat bagus buat business. Orang ini kalau bekerja sangat laju naik pangkat. Kenapa? Fokusnya adalah target target KPI KPI mesti capai. Orang terasa hati along the way, engkau cakap apa-apa aku tak peduli. This is E. So that's why they progress faster in corporate ladder. Bos akan suka orang enterprising. Trust me. Siapa enterprising? Wah, dengan bangganya. Hmm. Baik. Seterusnya adalah yang terakhir, conventional. Adalah orang yang bermain dengan data. Siapa yang suka matematik tadi? Suka subjek kalkulus? Material selection dia suka? Ah, contoh. Material selection ada number ke? Tak ada? Okey, tak ada. Sorry. Biasanya kalau saya belajar dulu, Mekki, yang paling kritikal adalah calculus dan juga vibration dan juga mechanical engineering design. Satu soalan kena jawab kira-kira 2 -kira page. Betul. Ada Maki lah. Orang yang C sangat berforma benda tu. Right? Baik, next next next. okay Ini adalah orang C apa mereka suka buat, apa mereka boleh buat. Siapa C di sini? Oh, nice. Orang C di belakang. Bagus. Orang C biasanya kalau dapat data Excel mereka boleh tengok dan faham. Kalau isu-isu ekonomi pasal bond, pasal rates, pasal uh, graf saham-saham indeks bursa sebagainya anda tengok anda boleh faham. Orang normal orang S dia takkan boleh faham. Dia hanya faham dengan bila orang explain. Sebenarnya macam ni, macam ni, macam ni baru faham. Itu orang S. So orang C kerja anda pastikan anda melibatkan sesuatu yang boleh analyse hasilkan result from your research. Analisis data, pap, hasilkan result. That is your specialty anda akan seronok buat benda tu. Kalau tak, tak ada kerja macam tu, anda akan analyse benda lain dekat rumah. Contoh analyse orang, okay, dia buat ni macam ni macam ni. Anda akan mulalah mengira-ngira benda yang tak patut. Contoh, pergi shopping. Sebelum apa cashier tu scan-scan, anda dah keluarkan duit. Dah, siap kira dah. That is conventional. Alright. Baik. Next, habis selesai profiling, ini adalah yang pertama. Bagi mereka minat bisnes, siapa minat bisnes? Siapa ada bisnes? Siapa nak buat bisnes Anda boleh scan Anda daftar untuk jadi sebahagian daripada Protege TMB Saya dimaklumkan dekat UTHM 20 hari bulan 3 ada Protege TMB akan dibuat 5 hari berturut-turut soft skill training About business Diajar oleh SME Bank Anda datang free je Soft skill mahal gila untuk bisnes. Business model canvas, unique selling point, design thinking Everything about business diterangkan Orang nak minat buat bisnes, ataupun plan untuk buat bisnes, nak tahu apa insa-insa bisnes, this is the place. Data kami tak pegang, Tuan-Tuan ini akan direct terus kepada TMB. Ataupun nak daftar, semalam ada MPP dia bagi tahu 20 hari bulan 3. Boleh rujuk balik MPP, eventnya macam mana. Buat di sini. Orang pagu nak datang tapi tak boleh. Kenapa? Jauh sangat. A few can manage to come. Dia ada limit, so siapa cepat dia dapatlah. Rujuk juga MPP anda. Baik, next. Selesai profiling yang pertama, ini adalah profiling yang kedua yaitu tentang preferences anda. Anda ni macam mana? Bahasa mudah nak cerita panjang sebab ada 16 personality untuk dua test kedua ni. Saya mudahkan cerita, ada tiga kolom. Kalau anda buka, kolom pertama dia jelaskan tentang my motivation. Bahasa mudah, itulah sumber motivasi anda. Lain orang lain sumber motivasi. Ada orang kena puji, bagus, well done. Ada orang kena bagi acknowledgement naik atas mentas acknowledgement. Ada orang just pat on the back should be enough. Itu je. Lain, ada orang just Ucapkan terima kasih. Good enough for him or her. Ada orang perlukan masa sendirian, itu motivasi dia. Ada orang perlu bergaul, itu motivasi dia. Now, nak mudahkan cerita rumusan daripada summary profiling ni. Yang kedua, tengok bahagian motivation. Kalau satu hari anda rasa down, nak ambil mood, nak cari mood, that's where you can find your mood. Dia sudah kenal pasti apakah motivation anda. Kedua, your strength. Itulah kekuatan anda sama ada anda sedar ataupun tak sedar. Apa maksud strength? Tolong polish strength anda. Polish macam mana? Contoh strength anda adalah communication. Tolong join aktiviti-aktiviti melibatkan anda kena communicate. Jadi presenter, jadi MC, baca doa, jadi debater, jadi apa? Pembaca berita, jadi DJ radio. Ada radio di sini? Tak ada. Pergi pengacaraan, ujian pengacaraan, sila asah skill anda bahagian strength. Kenapa? Bahagian strength juga akan jadi point untuk anda bercerita dalam interview. This is about you. Untuk maklumat anda, profiling ni boleh letak result dia dalam resume. Banyak MNC, multinational company dan juga GLC suka calon yang kenal diri sendiri. Semua setakat ni saya pergi, recruiter puji calon, oh this is good. Kenapa? I'm someone who is kinesthetic. So I'm looking forward for job that requires me to yada yada yada. Oh, this is good. Dia kenal potensi dia. Sama juga IMISNTJ. Marizat Profiling Test. Satu, RIA. Second, ISTJ. So, I'm looking for opportunity to work in field. Contoh. Oh, dia tahu dia nak apa, kenapa personality dia. Bukan sekadar ayat copy paste daripada Google dekat summary resume. Betul? <laughs> Ataupun copy daripada sini. Alright. So, ini adalah strength. Kekuatan anda. Dan yang terakhir adalah Ketiga, VIP 34 Saka adalah anda punya motivasi. Macam mana hukum motivasi tuan-tuan? Soalan. Macam mana anda define happiness? What is happiness? Happiness? Tuan-tuan Jepun, -tuan, apakah happiness? <laughs> Besar sangat dia buat. Eh? <laughs> Nak dengar respon pun tak dengar sangat. Ya, yeah, happiness. Cik puan, happiness apa? Makan. Betul? Lagi? Tuan, happiness? Freedom. Oh, freedom. Baik, menarik. Fasafah tinggi. Baik, lagi? Apa? Pulang ke rumah balik kampung. Internet laju. Internet laju oh. Nak happy kan dia? <laughs> Pastikan internet laju kat rumah. Baik. Nanti mas kahwin adalah package internet. Baik. Seterusnya adalah apa happiness? Sorry, come again. Duit. Inilah jawapan kita akan jumpa mana-mana. <laughs> baik, lagi happiness. Kerja. Nature. Lecture. Nature. Nature. Oh, alam semula jadi. Masya Allah. Okay, baik, baik, baik. Lain macam. Saya tak jumpa lagi satu jawapan yang mengancam. Ada, ada, lagi. Happiness. Define happiness. Hah? Huh? dah jumpa dah. Apakah happiness? Beribadah. <laughs> Kira okay, baik, -baik tuan, tuan Profiling ini akan ukur motivasi anda. Dia define dua benda. Pertama adalah what is your expectation? Contoh grad nak gaji degree, nak gaji 2500 contoh. Tiba-tiba real situation, current status dapat gaji 2200, ada gap 300. Gap itu menyebabkan demotivated, not happy. Kalau anda expect 2500, anda dapat 2500, happy? Meet expectation. Nak kahwin dengan Nilofa, dapat Nilofa, happy? Seronok, babe. <laughs> baik. Itu adalah Ryuko expectation dan juga current status. The gap means unhappiness, demotivation. Sapai, capai, bagus. Over expectation, you are way more than happy. Sangat motivated. Oleh itu, next slide, dia akan ukur motivation level anda. Kalau 80% anda adalah motivated, good to go, teruskan jalan. Kalau anda 70% ke bawah, hati-hati. You need to manage two things. First, manage your expectation. Rendahkan expectation dalam certain-certain area. Yang kedua adalah improve yourself. Supaya graph current status bertambah. Tambah skill, tambah value, tambah-tambah. You meet your expectation. Itu sahaja VIP 24 cycle bantu anda untuk ukur. Supaya anda berpijak pada dunia yang nyata. Sebab ada orang expect terlampau tinggi sangat. Aku sepatutnya deserve ni. I deserve this, I deserve that, I deserve, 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 deserve. Your expectation way up off the roof. And then current status diri sendiri tak improve balik rumah, main game, balik rumah, tidur tapi tak baca buku, tak improve, tak tambah skill, tak tambah strength, that's why you akan jadi stress alright, now setelah profiling, anda boleh buat, saya mohon, benda ini kita buat homework boleh tuan-tuan dan puan barang siapa malam ini tidur tanpa tanpa, tanpa. <laughs> barang siapa Baik, tiga test yang ada. Pertama minat, kedua ajar. Alright, boleh kita teruskan? setuju next cubaan Rom. Rom graduan untuk dapatkan kerja dia ada empat apa nak buat interview punya skill memerlukan anda fokus yang 100% which is that is not your career. Career anda bermula dengan anda kenal diri sendiri fasa pertama, click next dia akan masuk kepada fasa kedua iaitu kenal market, kena tahu market. Tahu apa majikan mahu, tahu apa industri mahu. Kenapa? Industri demand dia berbeza setiap tahun, setiap 3 tahun, setiap 5 tahun. Kalau dulu lima puluhan, enam puluhan, orang sangat banyak request engineering. Kenapa? Revolusi industri. Sistem pendidikan digubah untuk menghasilkan banyak engineer. Sekarang, perlukan banyak engineer? Mereka memerlukan lebih banyak data analyst, social media manager. IR 4.0. Alright. Now, kemudian next adalah kena bina personal branding yang warna biru. Sebelum, sebelum, Warna biru adalah personal branding. Personal branding baru fikir pasal resume dan sebagainya. Last kali baru kita fikir pasal pengalaman iaitu pergi intern dan sebagainya. Tuan-tuan siapa pergi intern angkat tangan? Siapa pergi intern? Akan pergi intern. Akan pergi intern. Baik. Macam mana nak pastikan syarikat yang anda pergi intern itu bukan syarikat kelentong, bukan scam, bukan kena buli? Macam mana? Pertama tanya, kedua research. Research apa? company background. Baik, saya bagi petua mudah. Anda nampak perkataan SIP kat depan? Bawah kanan SIP, bawah gambar bag. Itu adalah satu inisiatif dibuat oleh Talent Corp, namanya adalah Structured Internship Program. Mana-mana syarikat yang buat SIP, daftar SIP, pergi website Talent Corp tadi, klik SIP, cari senarai syarikat SIP, confirm tak scam, confirm allowance minimum 500 confirm mereka akan hantar anda training. Kenapa? Mereka dapat double tax reduction. Company dalam tu confirm tak tipu. Kenapa? They are being monitored by talent corp sendiri. So nak cari company intern, first, go through SIP list. Kalau jumpa syarikat yang tak ada SIP, suggest kepada dia, Sir, why not you go for SIP? Kenapa? Dapat double tax reduction. Satu orang trainee, mereka boleh hantar training sebanyak 5000 maksimum. Dan RM5,000 tu mereka boleh claim tax RM10,000. Untung tak? Untung lah. Syarikat mana tak nak? Kecuali syarikat yang scam. Mereka takkan nak. Sebab apa? Under radar daripada kementerian. Kalau scam kan tahu ya. Alright. First step untuk pastikan syarikat selamat, SIP. Boleh ya? Eh? Dan Next slide adalah, ini adalah view untuk anda faham market. This is the big picture daripada majikan. Macam mana rekruter tapis anda? Macam mana syarikat tapis calon? Baik. Uh, tolong tekan B, black screen. Alright. Tuan-tuan, Encik -tuan, Puan, fokus pada saya. Ada handphone, ada kalkulator kan? Alright, nice. Soalan. Boleh kongsi kepada saya syarikat, contoh syarikat-syarikat besar? Petronas. Intel. Media Prima. Saim Dhabi, Shell. Saya tak dengar tuan belakang sana. Gamuda, sorry saya kurang jelas lagi. IOI, Enfield, Sony, Sunway. Yes, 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 yes. NASA, yes. Apa masuk syarikat besar? Syarikat yang ada lebih seribu staff. Dan anda memang kenal dia. Baik, soalan saya. Kalau syarikat besar, contoh apa? TMB. Kita ambil TMB boleh eh? TMB keluarkan iklan ada 10 kekosongan untuk bekerja dengan TMB. Soalan, berapa resume TMB akan terima? Berapa application TMB akan terima? Agak-agak. 10,000 banyak sangat. Ratus-ratus zaman dulu. Untuk 10 je job kosong. Mereka akan terima lebih kurang 3,000, 4,000, 5,000 roughly. Baik tuan-tuan, anda pernah mohon SPA, Susah ke nak dapat SPA? Kenapa susah? Sebab tahun lepas sahaja seramai 1.2 juta permohonan. Tahun lepas sahaja berapa banyak SPA ambil staff, kerajaan ambil staff? Sebanyak 60 ribu je. Berapa kena reject? 1.1 juta lebih, betul? Sebab tu susah SPA. The same things happen. Competition dia sangat tinggi. Anda akan compete dengan orang yang grad setiap tahun. Soalan, cuba teka berapa ramai graduan grad setiap tahun? Give me numbers. Make a guess. Berapa? Seratus ribu. Up sikit. Dua ratus ribu. Up sikit lagi. Ya. Yeah, Dua ratus sembilan puluh ribu setiap tahun. Jumlah pengangguran kat Malaysia? Suku juta orang. Lima ratus ribu. Ten point one Tahun depan, ujung tahun ni, tambah lagi dua ratus sembilan puluh ribu. Tahun depan, tambah lagi dua ratus sembilan puluh ribu. And you will be one of the numbers. Anda akan jadi statistik dalam DOSH, Jabatan Statistik Negara. Baik tuan-tuan. Soalan dia, banyaknya orang nak kena compete. Macam mana nak lulus? Point dia adalah faham market. Salah satu cara paling mudah tuan-tuan tolong tulis dan buat adalah glass door. Glass door staff akan review syarikat. Anda akan dapat review-review daripada staff yang bekerja dekat situ, syarikat ni macam mana, culture dia, benda-benda yang anda takkan jumpa dalam Google perangai dia bos dia anything anda akan jumpa dekat glass door yang kedua adalah anda kena faham fasa filtering process tuan boleh tekan b ini adalah gambar filtering process yang saya tunjuk kita panggil sebagai funnel funneling uh, slide tekan b okey sementara menunggu b dia ada fasa anda hantar permohonan resume betul apakah resume yang akan dibaca tak sure dia baca ke tak. Baik tuan-tuan, nak baca satu resume berapa minit? Lima. Untuk memudahkan kira-kira, let's say lah satu minit. Boleh eh? Untuk 10 kosong kerja TMB, ada 3,000 resume. Berapa minit? 3,000 minit. Berapa jam? Berapa jam? Ah, silalah kira. <guluh> berapa jam tuan-tuan? 50 jam. 50 jam berapa hari bekerja? Bukan, kita tak kerja 24 jam. Kita kerja 8 jam je sehari. Tuan-tuan, siapa yang gelak dia buat. Siapa yang tak gelak dia tak buat biasanya. Yes. Lebih kurang seminggu setengah. Tuan-tuan, seorang staff, rekruter buat baca resume, tamprin, baca resume pukul 5, time out. Esok datang tamprin, baca resume, time out. Esok lagi datang tamprin, baca resume, time out seminggu buat macam tu soalan saya seronok ke live macam tu efektif ke masa efektif ke manpower oleh itu resume anda kita tak pernah baca pun sekarang untuk fasa pertama kita memang takkan baca apa kita buat kita hanya scan apa masuk scan sekeping kertas tengok cross zas 3 saat ke 8 saat that's it And then kita decide, Zaz sekali tengok, next. Zaz, buang. Zaz, buang. Zaz, buang. buang, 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 buang. Dan fasa scanning adalah fasa paling banyak sekali dibuang. 80 ke 90% resume permohonan dibuang. Contoh dibuang. Ada bawa resume ke tuan-tuan? Ada soft copy resume ke? Ada. Kalau ada soft copy boleh kita tengok-tengoklah resume sendiri. Ada ke tak ciri-ciri ni boleh baiki. Pertama gambar, gambar tak formal. Pakai baju round neck, pakai baju t-shirt. Gambar formal mesti pakai baju kemeja, ada tie, lagi bagus ada blazer, snap gambar. Gambar macam gambar pasport, tak ada ruh. Mesti senyum. Tuan-tuan, gambar resume boleh posing sebaik mungkin. Kan anda boleh posing Instagram. Pergi dekat kedai gambar, snap RM10 dapat 3 keping. Posing, standard, senyum. Boleh, tak ada masalah. Boleh dibuat. Jangan tak posing kenapa gambar mainkan peranan. Yang tapis anda bukan robot, manusia. Bila ada manusia, confirm ada bias. Alright. Baik. Kedua adalah background gambar gambar angin, gambar pokok, gambar laut. Gambar background mesti kosong. Carilah gambar terbaik. Jangan minta member, kita baring member snap gambar atas katil. Never do that. Kita boleh nampak. Resume yang dibuang. Email. Email yang tidak profesional. Email budak-budak. Contoh nama Amin. Amin Sasuki at gmail.com Kapak tumpul at gmail.com Gajah terbang at gmail.com Pocong meloncat at gmail.com Contoh. Tuan-tuan kami pernah jumpa email eh kami pernah terima application intern kita sing email dengan handphone hari Jumaat nak jadikan cerita bunyi kering kering oh ni email intern buka tengok van jenazah send you an email buka van jenazah at gmail.com contoh yang dibuang buang email tak matang mesti email yang matang contoh phone 12, 15, 18, 20 tak stabil buang phone calibri times new roman Arial, gotham buang Ayat tak ada nota, buang. Ayat koma, selepas koma tak ada space. Eh, uh, dia rapat, sepatutnya ada space. Buang. Runner up, ejaan R-U-N-N-E-R. -E dash, you up, tak ada dash, buang. Typo, buang. Grammatical error, buang. Apa lagi? Info tidak relevan. Status, hobi, mak ayah. Gambar kucing, gambar ice cream. Reference, tiga reference. Buang. Letak pengalaman kerja, cashier. Intern, tapi tak ada huraian. Buang. Pergi training, mass tech, Pergi mad, tech, macam-macam tak ada huraian tak tahu buang info tak cukup jadi leader MPP tahun bila tak tahu dekat mana tak tahu buang apa lagi that's why 80% fasa scanning dibuang masa diperlukan 8 saat maksimum 3 saat secepat itu nak tambah kuah lagi fasa scanning untuk kebanyakan syarikat besar yang tapis dia adalah budak intern ada intern human resource di sini? Tak ada. Anda tanyalah siapa intern human resource, itulah yang berlaku. Tak semua, tapi banyak gak? Kenapa pegawai tak nak spend masa? Bahasa mudah. Eh intern eh, ya, dua orang datang sini. Aku nak tiga requirement. Ini nak kena baca resume. Pertama, nak 3.0. Yang kedua, aku nak ada leadership, at least ada jawatan ketua. Yang ketiga adalah, aku nak ada sehat, ada sukan. At least ada sukan, sehat. Tak nak kerja 3-4 tahun dengan komuniti kita, sakit. Berhenti kerja dah habis invest duit dekat dia untuk training, dia tak, tak jadi kerja. So kita nak tiga requirement. Bagi kat budak intern, ini ada 3,000 resume, sekarang pukul 8 pagi, aku nak pukul 5 petang, ada 200 je resume. Budak intern pun tapis, budak intern tapis. Nana, tana. Tuan-tuan, budak intern manusia ke robot? Contoh saya budak intern eh. Saya minat nilofa. Jumpa gambar satu, ush cantiknya, macam ni weh. Oh cantik, ambil lah next. Ada tak adil? tak adil untuk anda, adil untuk si Nolofa tu. Contoh, saya tak suka Syifa Melvin. Saya juga, oh bapak macam Syifa Melvin lah. Tak nak Adil tak adil? Adil lah untuk anda, tak adil untuk dia. Betul? So that's why gambar, anda pernah guna filter, anda tahu nak posing macam mana, saya tak perlu ajar, just go as formal as possible. Alright? Jangan pastikan elakkan bias-bias tu berlaku pada anda. Itu je. Selesai pasal scanning, boleh tunjuk slide pasal scanning. Seterusnya baru kita baca resume anda. Baca resume baru kita spend 1 minit 2 minit. Untuk maklumat anda, resume yang kita baca dia sudah lulus basic requirement. Apa maksud basic requirement? Tadilah tiga pointer, ada ketua, ada sukan. Sekarang kita compare antara resume. Baca-baca, oh ni bagus leadership, naik sikit. Oh ni MPP, saya sebut eh perkataan-perkataan yang kita akan nampak dekat resume, MPP. Project manager. Representative international level. Ah, ha, yang ni tangkap mata dalam resume. Oleh itu, join lah benda-benda macam tu. Siapa MPP? Sini angkat tangan. Oh, tak ada MPP? Oh, MPP tak ada? So, kita boleh kutuk MPP sikit lah. <laughs> MPP biasanya gelaran, gelaran tu akan melekat sepanjang masa anda bekerja. MPP kan? Oh, jadi MC lah. Mesti kena. Mesti kena. Alright? Fasa baca, kita compare anda mana lagi bagus, mana lagi bagus, mana lagi bagus. Kita outkan sebahagian and then kemudian fasa seterusnya adalah online filtering. Kita tapis online anda. Semudah kita google nama anda. Memang nama anda akan dicari. Sebab itu kita nak cari IG, kita nak cari FB anda. Mesti dicari. Zaman anda adalah mustahil tak ada social media. Setuju? Bahkan ada tiga akaun FB biasa. Ada tiga IG biasa. Ada tiga Twitter biasa. Oleh itu tuan-tuan, sebelum majikan cari anda, mari kita cari diri sendiri. Sila google nama anda, seminit, silakan. Apa result akan keluar? Ya, google, silakan. Handphone tanpa internet, umpama kereta tanpa air. Buanglah. Eh, eh kereta tanpa petrol. Boleh connect dengan wifi, saya pasti ada wifi. Saya tak syang rasanya kat Dewan ni. Ini Dewan Convo tuan-tuan eh. Yes, should be ada wifi yang strong Google-Google scroll Jumpa Google result Scroll ke bawah Dah selesai scroll Okey, pergi tap image Apakah image yang keluar pasal anda? Tak payah tengok member sebelah Tengok yang di sendiri je. Sekejap, soalan Siapa pernah google diri sendiri? Siapa pernah google diri sendiri? Uh, ni sendiri. Bagus-bagus, <laughs> aktiviti ni bagus untuk job hunting, bagus. Buatlah sentiasa. Okay, baik, tuan-tuan, cik puan. Akan ada tiga situasi yang berlaku. Situasi yang pertama, out of 20 results, majority of the result is about you. Siapa macam tu? Oh, jap, jap. Tuan-tuan, ok, tutup handphone jap Tengok saya. Oh, dia hanyut dengan handphone. Jangan anak tirikan saya di depan ni. Okey baik. Terima kasih antara banyak-banyak result, majority result adalah tentang anda. Siapa? Sila angkat tangan. Tak ada. Ada. So, sir, you have a very good online presence. Mana kata majikan cari, confirm jumpa. Bagus. Siapa yang ada lagi? Dua orang je. You, tiga orang. You, empat, lebih kurang. Lima, enam. You need a lot of works to do. Baik, situasi kedua. Out of 20 result, ada satu dua je pasal anda. Daripada 20 gambar, ada satu dua je gambar anda. Siapa situasi tu? Sikit-sikit je ada pun sikit. Siapa yang langsung tak wujud? Tak ada langsung. Scroll, scroll, scroll tak ada. Tengok gambar scroll, scroll tak ada. Siapa? Yang ada pun scroll ke bawah, himpunan nama-nama Islam kan? Sihat. <laughs> baik, baik. Tuan-tuan, tolong upgrade anda punya blog ke apa ke. Pastikan ada. Itu je. Supaya dijumpai Sekarang adalah pelik kalau tak jumpa Baik tu Tuan cipan. Puan Itu online filtering Selesai Kalau lulus okay, Apa kita nak cari dalam online filter Tengok resume power Fuyuh matang gila hebatnya Ada projek ada thesis Publish paper Macam power gila Present paper dekat USM Present paper dekat Itali Present paper dekat Vietnam contoh Tiba-tiba buka Facebook Tengok 100 daripada feed gambar Instagram 99 adalah gambar selfie Tally ke? Impression kita dapat tally ke? Tak tally. This non-coherent, kita akan dismiss. Sebab itu, dia perlu matang social media anda. Tidak ada bola, Cik Puan, tidak ada we best, tidak ada gambar power, pegang tangan, apa macam tu? Tak ada, tak ada. Tak ada. Alright? Now, and then baru kita buat pre-interview. Pre-interview adalah kita video call ataupun kita phone call. Kalau phone call, pesanan penaja tolong berdiri. Tuan-tuan, phone call kami sendiri pernah buat kita nak cari student ataupun calon yang ada perangai yang bagus. Budak perangai bagus biasanya lepas subuh tak tidur. Sebab itu kita call awal pagi, 8.30 pagi kita call. Kami ada pengalaman. Pernah call, hello assalamualaikum, saya ni Akhmad ada Training team International. Bercakap dengan Tuan Zamrul, ya. Tuan Zamrul ada hantar permohonan bekerja dengan kami. Apa respon dia tak ada tu? Hah? Tak ada? Tidur lagi. Dalam hati pun ajak budak ni. Okey, tak apa tuan. Terima kasih. Letak telefon. Pukul 10 lebih, dia call. Hello, Assalamualaikum. Saya Zamrul. Ya, ya, saya ada. Hantar permohonan. Minta maaflah tuan. Terlepas pandang. Okey, tak apa tuan. Permohonan tuan sudah ditolak. Letak telefon. Betul, ya? Eh? Sebab itu dalam fasa job hunting, binalah disiplin hidup yang bagus. Alright? Last kali baru kita panggil interview. Lulus fasa itu, baru kita panggil interview one on one. Tuan-tuan, saya ambil satu study case sebagai contoh nak jadi cikgu MRSM tahun 2015. 2015 eh 5 years back Dalam borang permohonan dia ada ala nama alamat macam biasa dan ada dua kolom khas nama dia adalah alamat IG alamat FB Kenapa mereka nak tapis online filtering Lulus online filtering mereka buat pre interview pre interview untuk jadi cikgu Malaysia macam mana seorang pegawai MARA akan datang rumah anda waktu pagi 8 pagi 8:30 pagi weekend Ketuk pintu knock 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 Assalamualaikum saya ni Akmal daripada MARA HQ di sini ada permohonan, nama dia Zamrul Mak kita buka pintu. Oh Zamrul, sekejap ya tuan, sekejap. Masuklah dulu. Okey, okey, tak apa. Zamrul, bangun! Apa respon pegawai marah? Eh, tak apa pun. Puan, jangan kacau dia. It's okay, it's okay. Tak apa. Thank you. Kita akan call dia lain kali lah. Nama calon, potong. Next calon. Pergi pula rumah next calon. Katakanlah, katakanlah, katakanlah. Hari itu Zamrul by, by, by fate lah. Tak boleh tidur lepas subuh. Macam kenapa tak boleh tidur? Oh, rupa-rupanya rezeki nak datang. Pegawai marah datang rumah, dia akan interview Zamrul tu. Tengok bilik, kemas ke tak bilik. Kalau bilik berterabur, ada satu tompok kain yang busuk atas katil, siang atas katil, malam atas meja. Lepas tu siang pindah balik atas katil. Tak ambil. Katalah lulus, katalah balak Zamrul hari tu, bangun lepas subuh, kemas bilik, kemas bilik, kemas bilik, kemas bilik cadar tegang punya baik, ambil lima puluh putar. Luluslah fasa interview Zamrul. Pegawai marah, interview mak ayah. Tengok mak ayah macam mana, culture mak ayah macam mana, dekat rumah macam mana hidup dia. Habis interview mak ayah, kata kalau lulus, pergi interview ketua kampung. Budak ni macam mana? Pernah jumpa tak budak ni ketua kampung? Lepak dekat mana? Lepak dekat masjid ke, surau ke, KRT ke, kaca bubur lambuk ke? Ataupun lepak bawah jambatan? Macam <laughs> tu. And they ask your political tendency. Budak ni aktif ke politik? Politik warna apa? Itu soalan ditanya oleh Mara HQ. Tak percaya, sila pergi tanya Cikgu MRSM. Tahun 2015 sudah bermula fasa itu. Tuan-tuan nak bagi tahu, makin kritikal jawatan, makin ketat tapisan dia. Makin tinggi jawatan, makin besar gaji, makin ketat jawatan dia. Eh, makin ketat tapisan dia. Ini adalah sistemnya. Jelas tuan-tuan? Dah tahu kenapa resume anda tak lepas? Tak dapat respon? Hantar seratus tapi dapat respon satu je something wrong somewhere kena baiki alright baik next ini adalah antara fundamental untuk recruitment mana-mana pegawai yang rekruter akan guna benda ni untuk tapis calon kita tengok calon dan kategorikan kepakaran calon kompetisi calon kekuatan calon guna tiga area ni area pertama KSA K adalah knowledge S adalah skill A adalah attitude kita tengok knowledge calon kita tengok skill calon kita tengok attitude calon apa yang calon tu ada sebagai contoh knowledge next slide next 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 ini adalah tentang knowledge ilmu anda macam ni kita tengok kita tengok jurusan anda belajar degree apa diploma apa berapa cgpa apa subjek anda belajar training apa anda pergi yang menyebabkan anda ada knowledge kita boleh baca daripada resume yang kedua adalah skill skill apa next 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 skill ini adalah ada dua soft skill dan juga technical skill. Baik, tuan-tuan dan -tuan, puan, sebelah kanan saya semua adalah orang soft skill, boleh? Eh? Anda semua sebelah kiri adalah technical skill. Now, soft skill, boleh beri kepada saya contoh-contoh soft skill. Leadership, bagus lagi. Communication, bagus lagi. Teamwork, lagi. Eh, self learning. Fast learner, bagus lagi. Banyak soft skill ni. Ini ayat ni yang anda biasanya letak dalam resume. Apa lagi tuan-tuan Jepun? <laughs> Datang sini semua senyap. Datang sini semua senyap. Oi. Apa lagi soft skill? Independent, teamwork, leadership, communication, presentation. Apa lagi? Name it anda biasa buat. Setuju? Dalam resume anda biasa letak teamwork 9 per 10. Betul? Leadership 8 per 10 sebagai contoh. Soalan saya, Cik Puan boleh letak tak dalam resume leadership 8 per 10? Boleh? Kenapa tak boleh? Biasa beli template ada kan? Biasa Google ada kan? Ambil daripada sini ada kan? Bahagian skill, letak leadership, ada bar, ada bintang-bintang, ada dot-dot-dot-dot. Biasa buat? Cik Puan boleh buat, Cik Puan boleh buat, sana boleh buat, sana boleh buat, sini boleh buat, boleh buat, tuan boleh buat, tuan boleh buat, tuan boleh buat. Apa maksud dia? Maksud dia, kalau letak skala pasal soft skill diri sendiri, itu adalah sembang. Sama macam dalam interview, anda cakap, I am very diligent, saya orang sangat rajin, saya orang semua orang suka saya, kawan-kawan saya suka, lecturer suka saya, orang kafe suka saya, pagak suka saya, makcik cuci sampah suka saya, kucing saya suka saya, orang suka saya semua. Itu adalah soft skill tentang diri anda. Itulah kita sebut sembang. Pokok boleh tumbang, gajah boleh terbang. Kita tak pakai benda itu, tuan-tuan, cik puan. Soft skill mesti dibuktikan. It must be proven. Bukti macam mana? Contoh anda ada leadership. Apa pengalaman nak bagi tahu anda ada leadership? Orang soft skill mana? Contoh nak buktikan anda ada leadership. MPP leadership Jawatan apa tunjukkan ada, ada leadership? Pengarah, project manager lagi? Presiden lagi? Head of contingent lagi? Jawatan ketua-ketua, itulah cara leadership. Baik tuan-tuan, nak buktikan anda ni ada teamwork macam mana? Ah, soft skill. Cik Puan dah. Teamwork, macam mana teamwork? Program apa? social program. Kalau jadi komiti member, ada 30 ahli, then you mention that. Teamwork. Bahasa mudah, main sukan. Sukan apa ada tim? Rugby. Football. Netball. Handball. Those all are teamwork. Drawing. Ping-pong, badminton bukan teamwork. Kalau anda nak tunjuk, anda ni creative thinking. Macam mana? Catur. Kreatif apa lagi? masuk pertandingan gubahan watermelon. Gubah-gubah watermelon jadi manggis contoh. <laughs> pertandingan melukis, pertandingan syair, pantun. Those are creative expert. Pertandingan sudoku, pertandingan rubik, main rubik, dua saat siap. Contoh. Those are creative side. Dan tuan-tuan, cik puan, soft skill tak pernah kita terima ayat penyataan daripada calon. Kita tahu itu bohong belaka. Kita nak proven. Sebab itu dalam resume kalau letak soft skill timbul apa buang potong membazir space. Those are not Dah right. dah dah tahu dah apa nak buang dalam resume nanti. Dan tahu apa nak cakap dalam interview? Cakap saya I I I. Sama juga dengan ayat summary dalam resume anda. I am very hard working looking for for opportunity yada yada. No. Nope. Jangan guna ayat general ataupun sembang macam tu. Okay, baik. Dan technical skill. Tuan-tuan, cik puan, contoh teknikal skill programming contoh software python java c++ c lagi photoshop php autocad precisely matlab solidworks reddit oracle ada benda basic anda terlepas technical skill microsoft Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint. Lagi ada satu lagi benda basic teknik point yang anda terlepas. Language. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris, Mandarin, Tamil, Urdu, Punjab. Boleh? Those are technical skill. Dan technical skill, jangan guna bintang atau guna H. Ada lima H, empat H, tak ada, tak ada. Jangan guna graph. Zet, graph, tak ada. Anda mesti guna competencies level. ...basic, intermediate, advanced. Apakah basic? Basic ni noob. Intermediate, pertengahan. Advanced adalah power. Contoh tukang masak yang basic. Macam mana tukang masak basic tuan-tuan, cikgu? -tuan, masak air. Itu pun hangit. Contoh. Sampai kering air. Basic. Tukang masak basic. Dia akan refer dekat mana? Refer resipi. Katalah anda tukar masak basic, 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 contoh. Buka Instagram, cari Khairul Amin. Tengok video dia, cara nak masak nasi goreng kampung. Letak menu, menu tengok hiranya menu-menu. Kita letak, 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 beli, beli, letak, letak, letak. Okey, dah ready. Next, buka video lagi sekali. Pertama, masukkan nasi. Tumis. Lepas tu, eh tak sempat, tak sempat. Tunggu video habis. Okey, repeat balik. Okey, next. next. Eh tak sempat, tunggu lagi video habis. Benda sepatut siap dalam 10 minit, tapi siap dalam setengah jam. Betul? Sedap ke tak sedap? Diri sendiri je makan. Faham-faham lah sedap ke tak. Itu level basic. Level intermediate. Resepi dah dalam kepala. Oh, banyak ni, banyak ni, sedia, sedia, banyak ni. Okey ready. Sekejap, lupa. Yang ni, yang mana prosesnya? Masuk tumis dulu ke, masuk nasi dulu ke, macam mana? Cek balik, tengok sekali imbas. Okey, ingat. Masuk, masuk, masuk. Sedap ke tak sedap? Boleh makan lah. Boleh makan, ajak rumah member makan. Tak malu lah makan. Kalau pro, kalau pro. Precisely tuan. Pro balik rumah tengok mak masak macam mana. Mak, berapa banyak garam? Agak-agak. Banyak mana? Agak-agak. Ni macam mana? Cukup rasa? Ambil tak? Antamah garam. Kita ambil tak? Rasa apa mak? That is pro. Nampak beza? Eh? Contoh Gordon Ramsay. Tukang masak yang pro. Hell's Kitchen tengok Orang masak pasta Hidang kat dia Dia tengok pasta Dia ambil garfu Dia cucuk Dia angkat Dia tengok spongy pasta tu And then dia tanya apa Who the food Make the pasta <laughs> Betul tak Itu pakar dia kata You should skimmer this pasta For 3 minutes And you didn't achieve 3 minutes Am I right Yes I only did 2 minutes uh, Chef Because I don't have the time This is Tut retard Selesai That is pro tuan-tuan sebab itu dalam industri, orang pro datang, orang senior datang tengok masalah. Hmm, ni masalah ni, ni ni buat macam ni macam ni. Kita kata, "Aku dah buat dah." Tak apa, buat guna mesin lain, guna yang ni. Oi, memang betul masalah tu. That is pro. Orang pro tahu sepak terajang politik dalam industri. That is pro. Siapa pro dalam politik? Tun M. Tak boleh dinafikan. Alright, tuan-tuan Jepun. -tuan, itu adalah skill. Next adalah A. A adalah attitude. Apakah attitude, perangai anda, common sense anda, fikiran anda, positivity anda, the way you think, the way you behave, itu adalah A. Tuan-tuan, dalam resume kita boleh baca K, boleh ke tak? Boleh, kita tengok result, CGPA berapa, kita tengok subjek apa, kita boleh tengok skill tak tuan-tuan dalam resume? Boleh, sangat senang. A kita boleh tengok tak tuan-tuan? Boleh, tapi sikit sangat. Dalam interview kita akan tengok A betul-betul. Contoh tengok A dalam dalam apa? Dalam resume. Macam mana nak tahu anda tu independen? Teknik nak tahu calon ini adalah independen. Kenapa? Dalam job scope kita kata anda akan being relocated to branches within 6 month another branch, 6 month another branch, 6 month another, another branch. Kalau orang yang tidak independen dia tak boleh survive work culture macam tu. Now, nak tengok resume calon macam mana kita identify budak ni adalah independen? Suggestion? Siapa dalam resume dia letak dia independen? <laughs> Macam biasalah saya tanya saya jawab. Biasalah dah. <laughs> Independent tuan-tuan eh. Tengok alamat, alamat Johor lahir kat Johor. Tengok SPM dekat Johor. Perayu dekat mana? Matrik Johor. Belajar dekat mana? UTHM Johor. Tiba-tiba intern pun dekat Johor. Apply kerja dekat KL. Independent? Engkau rasa? Lahir dekat Johor, SPM dekat Johor, Prayu dekat Kedah, intern dekat Selangor. Degree buat dekat UTHM Johor. Independent ke tak? Tuan-tuan, cik puan, siapa yang rasa dalam resume dia sakit sekarang? Tak keluar negeri. Semalam dekat Pagoh ramai yang macam tu. Hari ni UTHM Parit Raja tak ada eh? Semua okey. Siapa yang asal daripada Johor? <laughs> Siapa yang memang lahir Johor, SPM Johor, Matrik Johor, Perayu Johor? Beginilah tuan, tuan saya beri ucapan all the best bro. <laughs> Bantuan eh, talian hayat yang terakhir. Ada berapa sem lagi baki? Dua sem, empat sem. Oh empat sem cukup lagi dua sem kena buat habis baik. Siapa yang final year, sila angkat tangan. Tapi dia macam tak independent. Okey, tengok tangan yang angkat ni, kita tolong dia. Eh. Kita bagi dia jawatan-jawatan, kerja-kerja, program-program yang memerlukan dia keluar daripada Johor. Pergi site visit, Selangor. Pergi wakil main netball, rugby, pergi Syalam, contoh. Pergi Kedah. Ada paper presentation, pergi. Ada student rep, pergi. Keluar daripada Johor. Itu salah satu cara nak balancekan balik. That's the trick and trick. Boleh? Alright, Jun. Benda ni berlaku dekat pantai timur biasanya. Mereka tak nak keluar daripada negeri. Tapi Johor pun berlaku juga. Nampak macam mana kan? Negara baru. Baik, gerak. Baik, baik, baik. Tak gerah-gerah gerak je. Saya nak balik dengan selamat lepas ni. Baik. Tuan-tuan, attitude itu salah satu kita baca resume. Kita boleh tengok interview. Saya pinjam kursi satu eh. Interview biasanya berlaku dalam dua fasa. Fasa pertama anda interview oleh orang HR. Fasa kedua anda diinterview oleh orang technical. Orang HR biasanya interview anda dengan kadang-kadang benda soalan basic. Apa contoh soalan basic? Introduce yourself, what is your strength, what is your weakness, how do you think about yourself, why do you want to work, want to work with us, how, how you are unique compared to other candidate. Itu adalah standard soalan orang HR tanya untuk test attitude anda. Now, sekarang sudah ada behavioral based interview interview berdasarkan perangai. Kenapa kita nak cari perangai yang bagus? Tuan-tuan, kalau tengok KSA soalan saya, tuan-tuan. K tinggi, K power, mana kata result power, subjek banyak belajar. Banyak tak orang kat Malaysia result tinggi? Skill, skill hanya boleh dengan pengalaman, terlibat dengan aktiviti, jawatan, boleh kumpul banyak tak aktiviti? Perangai bagus, boleh dapat tak? Macam mana nak dapat perangai bagus? Aktiviti apa nak join? Masuk mahkamah universiti? So boleh baiki A. Are you sure? Macam mana nak baiki A? Tidak ada dalam silibus subjek, tidak ada dalam silibus mana-mana jabatan tak ada. Tuan-tuan dengan izin, saya pernah jumpa dengan 19 sektor industri, key player dalam industri. Mereka kami interview, buat interview, tanya apa yang you cari, apa calon yang cari untuk banking, calon macam mana you cari. Untuk Toyota ah, sebut untuk manufacturing, calon macam mana you cari? Untuk plantation, apa calon you cari? Untuk teknologi, researcher, untuk institution, education, macam mana you cari? Jawapan mereka kata apa? Tuan, sekarang kami tak ada isu cari budak pandai tuan. Budak ada skill, activity dekat kampus, berlambak tuan. Tapi nak cari perangai bagus, susah. Orang banking cakap ayat berlapik, macam tu. We are looking for someone who have good interpersonal skill. Pergi jumpa manufacturing, geng-geng engineer, technical. Cakap direct to the point. Tuan, budak pandai ramai, tapi ramai yang budak pandai tapi kurang ajar. Budak pandai tapi bagus sikit tarik to the point dia bagi. Oh, okey. Pergi 19 sektor, kami pergi, hmm, sama jawapan. So that's why attitude jadi benda sangat penting dalam interview. Contoh saya buat behavior based interview eh. Ini kerusi calon. Meja panel, panel duduk kat sana. Standard? Standard kan? Now, interview dia buat macam ni. Kerusi menghadap sini. Sini adalah dinding. Meja panel, Kerusi panel, panel duduk kat sana. Calon masuk bilik daripada sini. No, no. Excuse me, may I come, may I come in? Yes. Pak masuk. Now, sebagai calon, kalau anda jadi calon, what are you supposed to do? Have a seat. Masuk. Have a seat. Oh, ask me, may I have a seat? Jawapan dia, yes. Then you have a seat. bila calon sudah duduk, panel pun teruskan temuduga. introduce yourself please. Hello, my name is Sydney Akmal. I'm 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 bla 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 bla. Ah, uh, okay. Awalah like situ continue baik. <laughs> baik, cadangan lain. Apa sepatutnya anda buat? Step pertama. Bila masuk, tengok keadaan macam tu. Berdiri. So berdirilah. Hello, my name is Sydney Akmal. <laughs> <laughs> berdiri dulu kemudian greet. Morning sir. Morning miss. Kemudian Kemudian Ini real case tuan-tuan ni Banking sector Mereka nak cari pekerjaan orang front liner Yang layan client direct This is one of the interview Macam mana? Nah, tengok resume, bagi resume terus hmm, Bagi resume Oh susahnya soalan ni Perkenalkan diri Tak duduk lagi, perkenalkan diri terus Hello, tuan, nama saya ni Ahmad daripada UTHM Bateri Raja. Saya ambil jurusan tu. Okey baik. Lagi. Minta nak duduk. So, may I have a seat? Samalah tadi. Alih kerusi. Minta alih kerusi. Tuan, boleh saya alih kerusi? Boleh. Alih kerusi. Menghadap. Menghadap. Menghadap panel, panel, Alih kerusi, hadap panel. Okey, baik. Lepas tu? Duduk tanya boleh duduk juga. Tanya, tanya, tanya. Dia improve. So, may I have a seat? Boleh saya duduk? Dia kata boleh. Tak masalah. Duduk. Lap kursi, lap kursi, lap kursi. Saya terima je cadangan. Open for suggestion. Dan Selesai. Siapa setuju itu cara yang betul? Tak tahu. Siapa yang tak setuju? Eh, salah tu. Tak setuju. Siapa yang tunggu jawapan sekarang ni? Tuan-tuan, inilah attitude common sense. Sebab kata Tun M, common sense is not common anymore. Baik tuan-tuan, calon masuk. Morning sir. What do we expect is adalah common sense dan adab. Kenapa dia akan layan klien? So kita nak tahu perkataan apa dia guna, bahasa apa dia guna, cara dia minta. Oh sir, bahasa Melayu boleh, bahasa Inggeris boleh. May I arrange this chair position facing towards you so it will be much more comfortable when we communicate? Yes, alright, thank you. Orang ada lelaki bolehlah kuat satu masa oh, Angkat, orang perempuan Angkat <coughs> Macam mana? Pakai baju kurung Tarik eh? <coughs> Orang perempuan macam mana perempuan, Encik Puan Kalau kerusi berat macam mana Pegang Guna lutut, pindah sikit-sikit Oh beratnya uh. Pena tengok senyum Selesai. Lepas tu, may I have a seat? Yes. That's it. Itu sahaja yang kita expect daripada calon. Sesiapa yang buat selain daripada tu, cross out. Tuan-tuan, percaya tak percaya, ramai calon buat benda lain. Apa dia buat? Anda tengok cerita Matrix tak? Cerita Matrix zaman 1999. Adalah, adalah, adalah. Kinurif, berlakon, awal-awal, dia meletup. Bahasa mudah, anda tahu filter slow mo slow motion itulah calon buat apa calon buat masuk pintu Pakai bahasa mari mari ha boleh uh, me me have a seat yes Okey. Uh. Okay. Uh. Okey. Uh. Okay, uh. okay. uh. Dah calon duduk, panel pun teruskanlah soalan. Introduce yourself please. Okey, my name is Nina Akmal uh, may I speak in Bahasa? Jeng. <laughs> I'm from UTHM. Actually, I was the MPP for uh, UTHM at Parit Jaya. I was the secretary, sir. Actually, being a secretary was very challenging for me. I have to manage documents and registrations, everything. Reports on quarterly basis. So, what is interesting, sir? <laughs> selepas 30 minit, selesai macam tu. <laughs> Kelakar, tuan-tuan. Itulah majoriti yang berlaku. Dan calon ni, kita interview sekadar cukup syarat. Ambil 1 minit, 2 minit masa dia, selesai lah. Next lah. Tak nak bazir masa. Susah ke interview ni? Tak susah. Dia measure apa? Dia measure attitude. That's all tuan-tuan, cik Puan. Dan ingat? Attitude benda sangat mahal sekarang tuan-tuan. Macam mana nak bina attitude? Culture anda dekat UTHM. Culture dekat rumah. Respect tak lecturer. Lecturer datang bawa barang banyak. Offer tak minta tolong. Jumpa sampah angkat tak. Orang bagi salam jawab ke tak. Orang jumpa berselisih tetamu senyum ke tak. Lecturer mengajar tak faham. Jangan buat muka toya tidur tak. Just show respect dengar je lah. Minta maaf lecturer saya tak faham. Tapi hmm. oh, akhirnya habis. Tak apalah. Just show respect. That is attitude. Boleh? Tuan-tuan, KSA yang kita belajar ni tuan-tuan, anda boleh baca dalam iklan kerja. Bukalah mana-mana iklan kerja pasti ada KSA. Contoh we require someone who have minimum 3.2 study in bachelor in yada, yada yada and then skill who are comfortable we are candidate who are comfortable, comfortable with Microsoft Excel, are most welcome to apply, you must be able to use PowerPoint because you need to tabulated data and present to the higher management and then apa lagi? A, you must be very independent, be able to work with team be able to meet deadline dalam iklan kerja confirm ada kategori mana nak cari kategori job requirement kategori job description cari dalam iklan kerja kenal pasti KSA dan macam mana nak jadi calon perfect tuan-tuan ramai sangat tanya macam mana nak jadi calon perfect tuan-tuan nak jadi calon perfect tak pernah wujud resume paling power tak pernah wujud tuan tapi resume ni senior saya apply dengan khazanah bank negara petronas lulus untuk mereka lulus dan untuk sini tersebut lulus tapi untuk anda belum tentu lulus kenapa syarikat TMB jawatan A KSA dia adalah satu set jawatan TMB position 2 KSA yang berbeza TMB jawatan ketiga KSA berbeza soalan saya anda nak guna satu resume hantar tiga-tiga ke satu resume yang sama anda nak guna apply ni Mungkin lulus untuk KSA jawatan pertama, tapi tak lulus untuk kedua, tak lulus ketiga. Kenapa? Tak meet requirement. Oleh itu resume paling power atas muka bumi adalah resume yang menjawab segala KSA yang ada pada iklan kerja. Contoh, iklan kerja minta K, A, B, C. Resume anda ada K, A, B, C. Dia minta skill X, Y, Z. Resume anda ada skill X, Y, Z. Dia minta attitude M, N, O. Resume anda ada M, N, O. Itulah resume paling power bukan template bukan ayat goreng paling power bukan kopi senior bukan proven no it must be referring back to job advertisement oleh itu pegang ayat ni betul-betul iklan kerja adalah kiblat tulis resume sembahlah iklan kerja gerak-gerak taip balik reference main reference for your resume sebab itu resume tak pernah satu resume fit for all. Jauh sekali satu resume, email blast kepada 100 syarikat. No way, man. Takkan jadi. Boleh, tuan-tuan? <laughs> Apply job hunting ni dia macam macam tackle kerja adalah sama macam tackle orang. Tuan-tuan tahu tak? Contoh. Pertama ada Nilofa. Macam mana nak tackle Nilofa? Katalah nak tackle Nilofa, kena bagi duit. Selesai. Nak tackle Mira Filzah macam mana? Bagi tudung. Nak tackle Sarianti macam mana? Bagi pick up line macam Jack Sepah. I, eh, you, you, I ada cancer lah. I can survive without you. contoh. Nak tackle Syifa Melvin macam mana? contoh, contoh. Baik, itu contoh. Now, kalau anda bagi bunga kepada Mira Filzah, dapat tak tackle dia? Tak, dia nak benda lain. Anda bagi bunga kepada Sarianti. Berkesan ke tak? Nampak? Dia mah. <laughs> Nilofa dia ada requirement dia sendiri, KSA dia yang berbeza. Sama juga dengan kerja untuk kerja jawatan pertama ada KSA yang berbeza. Anda nak hadiah atau anda nak perkenalkan diri which is your resume mesti ada KSA. mesti menepati apa yang dicari. That's how you craft your resume. That is powerful resume. Jelas? Tuan, saya macam tak boleh penuhi semua skill dia. Ya, memanglah tak boleh penuhi semua. At least you meet 80%. Tak pernah ada calon boleh meet 100%. Itu tak itu memang mustahil tak akan berlaku. Boleh n, no, tuan? Baik, marilah saya nak ajar anda cara job hunting. Method sama juga. Bayangkan ini adalah nilofa, tuan-tuan Cadangkan eh? kepada saya tuan-tuan sekalian yang budiman cara nak tackle Nilofa. Kalau anda ada crush, macam mana nak tackle crush anda? Ha, silakan. Mai ada? Ya, yeah, macam mana nak tackle crush anda? Nilofa? Ah, tak payah anda lah. Saya lah. Saya nak tackle Nilofa. Boleh beri cadangan cara saya nak tackle Nilofa? Jangan sebut duit eh. Duit itu minimum requirement. Baik. Metod pertama. Buat apa dia suka? Contoh dia suka? Tidur. Tidur. <laughs> Fashion. Saya mesti berfashion sebagaimana Nilofa. Pakai, dia pakai teban, saya pakai kopiah. Pakai serban, lilit, sweater. Zaz, zaz, zaz. Contoh. Berfashion, sama gaya dengan dia. Dia suka warna merah, saya pun pakai warna merah. Bagus. Kedua. Belanja makan. Okey. Advance sangat tu ajak makan. Dah kenal ajak makan. Boleh, tak ada masalah belanja makan. Baik, lagi. Jumpalah jumpa kan. Lagi? Eh, ah, so sorry. come again Jede enam pru ada kat belakang. Pru ada kat belakang. Macam mana, tuan? Ya, tuan. Ni pakai baju seragam. Tuan cakap something tadi. Dia jangan tengok belakang. You say something just now? Ya, apa, apa belakang baju putih? Apa, tuan? Ha, ah Ella jadi suci pula. Baik. Jap, Apa tuan? Ya Allah. Hai. Tuan tuan forever loan ke? Get a life lah. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Apa lagi cara nak tackle? Support. Support. Dia ada event kita support angkat kotak. We love you Nilofa. <laughs> Kalau dia jual tudung, jadi agent tudung dia. Jual susu, apa nilofamik banana milk jadi stokis dia itu support bagus lagi Tiga. respect dia parents betul eh oh, layan parent fu oh, layan macam level layan parent <laughs> baik dia orang kelantan saya orang kelantan pergi sembahyang jumaat dekat rumah dia jumpa bapak dia kamchen dengan bapak at least tak dapat kakak dapat adik pun okey baik lagi lima cara kelima Latar belakang Explore latar belakang Baca Wikipedia Google kena kenal dulu Minat apa Suka apa Tendek lepak dekat mana Bahasa mudah tuan Follow IG Follow FB Follow Twitter Klik la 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 Go Lafa Go Lafa Dia buat live I love you Lafa Woo Contoh Betul? 5, 6 Ada metode ke 6? 6 dah 7 Ada metode ke 7? Apa? Bina kerjaya sendiri Oh Oh, betul, upgrade diri sendiri supaya kena dengan test Nilofa. Dia kata nak orang 30-an. Kena tunggu masa sikit lah. Dia nak orang yang tall, dark and handsome. Ha, pergilah berjemur, tall, dark and handsome. Contoh, meet requirement dia. Meet requirement dia. Baik lagi, 8, method ke-8. Allah, minta maaf lah. Istighfar dah kat belakang. Baik, baik, baik. 8 cara eh, 7 cara. Tuan-tuan, teka -tuan, kerja pun sama macam teka. Nilofa. Pertama, follow FB, IG, Twitter, LinkedIn, newsletter daripada website syarikat-syarikat. Dekat LinkedIn, connect dengan orang ada tiga jawatan. Nama dia Recruiter, Talent Acquisition, HR, Human Resource. Kenapa? Anda akan dapat info-info semasa. Mereka buat event, turun event mereka. Mereka tak perlu hadiah. Kalau ini Nova perlukan hadiah nak bagi hadiah pada syarikat macam mana mereka tak perlukan hadiah fizikal mereka perlukan hadiah awareness ambil status ambil gambar ambil berita contoh nak apply dengan TMB TMB menang award A status well done TMB you are the proud of our nation sebagai contoh walaupun english tunggang langgang mampu piah apa lagi support ada event like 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 we support TMB we love TMB woo. sama be kurang sama Tackle mak bapak dia. Eh syarikat tak ada mak bapak. Tackle CEO dia. CEO dia follow CEO dia. Follow CC level dia. CTO, CHO, Vice President dia follow. Buat apa? Dia buat dekat LinkedIn. Comment terbaik tuan. Wish I would be part of TMB someday. Tuan-tuan, benda ni dah dibuat oleh seorang pelajar nama Afiq Murad. Apa berlaku? Tahun kedua, Ernst and Young dah book dia. Lagi dua tahun, kau akan Okey, tak apa. Hei, dia bagi tahu rekruter, aku nak budak ni bekerja dengan Ernst Young bila dia habis. Budak tu second year. Dua tahun kemudian tak sempat habis. Ernst Young kata, this is offer letter for you. Majikan tunggu selama dua tahun untuk ambil dia. Kenapa? Buat apa saya cakap tadi ya? Like, like, follow, even ada, turun. Who love, I love, I love you, I love you, I love you. Sama kan? Nak teka orang teka kerja, sama kan? Apa berlaku an Kerja. Apa berlaku Anak buat? Ambil satu resume, upload dalam satu email, hantar sekali klik. Tak ada jawapan. Ala kena reject. Hantar lagi satu, klik. Ala kena reject. Cik, saya dah hantar seratus resume, cik. Seratus syarikat. Macam mana cara hantar? Hantar email. Don't tell me those bullshit. Jangan kata tak dapat kerja tuan, tak dapat tempat intern tuan kenapa? Dah hantar email, dah hantar email, hantar email. Don't tell me that. Dah follow page syarikat, LinkedIn syarikat, pernah komen, pernah pergi career fair, support event dia, pergi career fair, visit booth dia, jumpa orang pegawai, dapat business card, hantar thank you note, thank you sir for your time, wish we could have good relationship after this. Pernah buat? Tak pernah buat. Not enough effort untuk dapat kerja. Nak dapat orang yang kita suka pun tak akan dapat hanya dengan bagi hadiah sahaja. Hanya kadar klik-klik tak cukup. Jelas? Jangan komplain tak dapat kerja selagi effort tak cukup. Selesai. Baik, tuan-tuan. Next slide. Ini adalah roadmap. Selesai kaji market. Seterusnya adalah persiapan diri. Personal branding. Now, personal branding saya sebut tadi adalah tentang resume dan juga interview yada, yada, yada. Soalan dia, benda ni sangat panjang. Saya kena tanya apa yang anda nak saya explain. Saya akan explain. Dalam peluang yang ada we have another like 30 minutes? Anda nak tahu apa? Tuan-tuan di belakang macam kadet, uh, pilot kadet. Baju apa tuan? Pilot eh? Oh, okay. <laughs> Betul lah. Okay, wait. Apa expectation lah tuan-tuan? Oh, tak ada expectation? So, we can end the session right now. Eh, iya, tuan, silakan. Mic ada, nak guna mic kalau boleh. Uh, supaya orang lain dengar sekali, ya. sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Uh, saya memang asal dari Johor, uh, belajar kat sini. Tapi dalam uh, 4 tahun di UTHM, saya ada join mobility ke universiti lain selama 4 bulan. So macam mana saya masukkan pengalaman saya tu ke dalam resume? Macam mana nak masukkan? Masuk uh. Ha. kalau tanya saya, itu adalah achievement, student representative, exchange student ataupun twinning program. Biasanya pergi overseas kan? So letak dalam achievement Dan huraikan Sikit Kita huraikan ringkas. ke dalam Resume And hmm. then Ataupun, uh, resume hmm. tu um, Kita ringkaskan lagi Ringkaskan Atau ah. nak Panjang Macam mana okay. Faham. Soalan Resume berapa muka surat Tuan-tuan, tuan puan? Sila angkat jari anda Satu ke dua ke tiga Sila angkat Semua orang Nak tahu Terima kasih tuan untuk soalan Sila, -sila nak, nak tengok berapa jumlah ni. Puan? Satu eh. Okey baik, terima kasih. Inilah salah faham. Sebab anda tengok kat internet, banyak satu page kan. Maximum pages for resume adalah two pages. At least one. Jangan compress semua benda masuk satu sampai anda terpaksa buang beberapa benda penting sebab nak jadi satu page. Nope. Two page is maximum. However, first page mesti sangat penting. Kenapa? Dia adalah page yang akan di-scan. That's why first page mesti masukkan kekuatan anda. Tuan, kekuatan anda adalah exchange student, maka exchange experience mesti redak first page Tuan, adalah cadet pilot, contoh sangat aktif, berkawak kaki, bangun pukul 5 pagi Your experience in sport ataupun extra activity adalah paling power, letak first page Tuan, mungkin CGPA paling tinggi, letak first page Cik Puan, mungkin apa? Pengalaman kreatif, achievement, level international, paling power, letak first page Oleh itu, first page resume, setiap orang tak sama Ada certain kategori kena ubah, kena ubah, kena ubah That's why I said your resume is very customized. That's the approach yang akan janjikan anda dapat kerja dengan baik. Boleh? Alright, terima kasih tuan untuk soalan. Baik, saya masuk kepada seterusnya. Menjawab soalan tentang resume. Next. Boleh next slide? Ini adalah preparation untuk interview. Ada dua perkara. Perkara pertama adalah pakaian. Perkara kedua adalah tentang resume. Perlu explain ke pakaian? Tak perlu kot. Tak perlu. Okay. Pakaian next, next, skip next next lagi next and then ini adalah re resume baik resume di pihak KD Cube kita ada empat approach empat generasi this is our approach untuk melamar anda resume tidak ada skema kena buat macam ni macam ni tak ada dia bergantung kepada demand industri dia changes kalau 5 6 tahun dulu kami takkan suggest letak gambar kenapa gambar adalah bias tetapi sekarang orang nak gambar industri nak gambar so wajib letak gambar baik now ini adalah empat resume re resume generasi generasi pertama adalah microsoft word kita sebut sebagai chronological resume Cara dia guna Microsoft Word, lamsam semua pengalaman sampai 5 pages pun tak ada masalah. Kenapa? Ini akan jadi master copy. That's it. Bukan untuk dihantar. Sorry, yang kedua adalah design resume. Resume yang ada template cantik-cantik, kami suggest untuk anda guna Canva, free of charge. Nak beli silakan, pandai Illustrator silakan, pandai Photoshop silakan, tapi mereka yang tak pandai apa-apa boleh guna Canva. Siapa pernah guna Canva? Nice, ramai. Memang standard orang guna untuk social media sebagainya. Pergi kepada Canva, cari perkataan resume, akan ada template yang sangat banyak di publish bahagian kiri, betul? Ada tiga template anda boleh guna yang kami approve selamat untuk mana-mana industri. Yang pertama minimal, yang kedua corporate, ketiga adalah professional. Sila guna yang ni. Saya ulang lagi sekali, minimal, corporate, professional. Ini template resume dalam Canva yang boleh digunakan. Lain-lain elakkan, terlampau funky sangat. Alright? Resume ketiga adalah online Online resume adalah at least anda kena ada website sendiri. Siapa ada website sendiri? Dah ada. Siapa boleh buat website sendiri? Programmer, komputer. Okay. Yang angkat, website, angkat tangan, yang boleh buat website, buat website sendiri, upahlah mereka untuk buat website anda. Berapa cash? Tak mahal, RM50 je. Starbucks Venti satu, McD double cheeseburger. <laughs> Itu pengeras dia baik. Tuan-tuan nak mudah kami akan suggest anda free of charge myprofile.my. Dia adalah online resume anda masuk key in info anda anda boleh tukar tema. Tema pertama tukar interface dia. Tema kedua tukar interface dia. Anda suka hati boleh pilih interface. Rasa bosan 3 bulan dah guna interface sama tukar interface ketiga 4 5 6 7. Silakan. Itu adalah myprofile.my. Web based. Apa masuk web based? Apabila dicari dalam Google dia akan naik yang paling tinggi antara paling tinggi. Siapa tahu apa itu SEO search engine optimization? SEO. Siapa tahu? tak ada. Okey tak apa. Alright. Yang keempat adalah social media. Social media anda kena jaga FB, IG, Twitter dan sebagainya tapi yang paling penting adalah kena ada LinkedIn. Wajib ada LinkedIn. Tuan-tuan siapa sudah ada LinkedIn? Nice. Apa status profile strength anda? All star lah All star ataupun masih lagi beginner intermediate. Pastikan all star baru start apply kerja. Ada tip and trick dia tuan-tuan. Tak apa kita pergi kepada yang seterusnya. Ini adalah tip umum untuk resume. Ada lima koma mistake yang berlaku dalam resume. Koma mistake yang pertama adalah. Tarik kesel ke kiri. Yes. Yang pertama adalah resume lebih daripada dua pages. Kami pernah jumpa paling banyak. Kami pernah jumpa enam belas pages. Bapak banyak. First page tahu tak? Half of the first first page adalah gambar dia selfie. Dia apply dengan TMB. Dia pergi dekat unit 10 TMB, gambar TMB dia selfie. Apa second half lagi? Adalah info peribadi dia. Adik-beradik, umur, tarikh lahir. Tuan-tuan, umur dan tarikh lahir bukan kompetensi yang profesional. Tak perlu letak dalam resume. Nak buat lima pages adalah CV. Ataupun sebut sebagai functional resume. Chronological resume atau dikenali dengan resume hanya 2 pages emphasize the main points within 5 years itu saja. Alright? So second mistake first mistake please. Second mistake adalah font. Font yang paling selamat adalah Arial size 11 times in Roman size 12. Jangan guna fon-fon yang pelik-pelik. Must be professional. Jangan guna Comic Sun. Itu tak professional. Gotham professional. Calibri professional. Boleh nak guna. Kenapa tak nak guna? Kerana risikonya tak semua agensi dalam Malaysia ni up to date window dia. Jangan terkejut ada lagi guna window 2000. Yang dial up modem tu tak ada lah. Ini, ini, ini dia tak ada dah. Wifi dah semua. Baik. Yang seterusnya ketiga adalah ini adalah info-info tak relevan. Tuan-tuan, let us go one by one. Soalan. Tengok di depan, ini basic info kita biasa buat. Setuju? Tolong tepuk tangan sekali kalau anda setuju nama itu penting perlu ada dalam resume. Silakan. Serentak-serentak boleh. Siapa setuju nama perlu ada dalam resume? Siapa setuju address perlu ada dalam resume? Okey. Siapa setuju landline nombor telefon rumah perlu ada dalam resume? Siapa setuju nama telefon bimbit kita perlu ada dalam telefon resume? Siapa ada umur perlu ada dalam resume? Siapa kata email kena ada dalam resume? Siapa ada tarikh lahir kena ada dalam resume? Siapa kata nationality perlu ada dalam resume? Siapa kata IC kena ada dalam resume? Ah, IC. Tuan-tuan, puan, yang perlu ada dalam resume adalah pertama, nama. Yang kedua, alamat. Apa fungsi dia? Precisely, surat menyurat. Kedua, eh ketiga adalah nombor telefon bimbit handphone. Kalau anda ada tiga nombor telefon, nak letak yang mana satu? Letak yang paling aktif. Jangan letak tiga-tiga, jangan letak dua. Hanya letak satu sahaja. Yang mana paling aktif, kalau bunyi deringan dia tak sampai tiga kali, anda dah angkat. Walaupun anda dalam toilet, walaupun tidur. Boleh. Seterusnya adalah email. Dan seterusnya adalah itu je. Empat perkara je yang perlu. Lain-lain tak perlu. IC wajib letak hanya jika anda apply kerajaan. Nationality wajib letak hanya jika anda rakyat Malaysia apply luar Malaysia. Ataupun di sini ada rakyat Singapura, anda apply dekat Malaysia. Baru boleh letak nationality. Kenapa? Kalau syarikat ambil expat, pekerja asing dia ada rules lain yang kena patuhi. Itu je. So they need to know. Kenapa telefon rumah tak boleh letak tuan-tuan cik puan? rumah tu ada berapa orang? Enam orang. Kat rumah ada berapa orang? Bukan kita seorang lah rumah kan? Yang angkat tu boleh jadi mak ayah kita, okey. Yang angkat tu boleh jadi adik kita umur lima tahun, sepupu kita, jiran sebelah datang rumah dia boleh angkat telefon kita, betul? Katakanlah seorang pegawai telefon. Hello Assalamualaikum, saya ni Akmal daripada UTHM. Saya ada permohonan untuk kerja jadi lecturer di sini. Nama dia Siti Zaleha, betul? Yang angkat siapa? Ya Zaleha, tunggu sekejap. Kakak, telefon. Adik enam tahun, lapan tahun. Comel tak? Tak comel. Ui, tak ada keperi kemanusiaan langsung. Comel lah budak 6 tahun cakap macam tu. Baik tuan-tuan. Itu kalau pegawai call pukul 8 pagi, 9 pagi, 10 pagi. Mood masih lagi baik. Kalau pegawai call pukul 4, pukul 5 nak balik kerja. Ada tempoh sejam. Ada 20 calon nak kena telefon. Call landline. Angkatnya budak. Hello sekejap kakak saya ambil. Comel tak comel? Comel lagi budak tu. Tapi persepsi pegawai tak comel dah Budak pula angkat. Aku nak cepat Mulalah. Human bias. So that's why mobile number. Now next slide. Yang keempat ini adalah email. Baik Tuan-Tuan Cik Puan, tolong tulis alamat email anda. On piece of paper ataupun pada handphone. Silakan tulis. 20 saat tuliskan alamat email anda. Tak ada kertas boleh tulis dalam handphone, tak ada masalah. Alright, tuan, tuan cik puan, sila tengok email orang sebelah kanan anda. Orang sebelah kanan ah, sebelah kanan. Sila angkat tangan kalau email orang sebelah kanan adalah profesional. Email member sebelah kanan tu profesional. Angkat tangan. Sebelah kanan, sebelah kanan, sebelah kanan. Professional tuan, tengok. Okey, baik lagi profesional professional sebelah kanan sebelah kanan tolong tengok cik puan tengok image yours as well okey cik puan okey siapa lagi professional tak ada professional okey tuan professional professional member sebelah eh oh, tuan punya ha tengok okey baik i art dah cik puan Hmm, lagi ada profesional? Semua tak ada profesional. Hmm. Baik, almost half yang kata profesional adalah tidak profesional. Next, klik sekali. Email profesional mesti ada nama anda sahaja. Sahaja. Read my lips. Email profesional sahaja. Tuan, nombor boleh nombor. Nombor boleh optional tapi nombor tidak boleh mendedahkan umur anda. Banyak letak tarikh lahir. 2000, 2001. Kalau saya letak 2000, logiklah. Kenapa? Bukan umur saya 20, betul? Saya kena letak berapa? 90. Saya sepatutnya berapa eh? Katalah 90. Ah ha, logiklah umur saya. Ataupun 60, logiklah umur saya. Tapi anda jangan letak kosong-kosong. Kenapa? That is your age. Nak letak apa nombor? Cadangan saya jangan letak nombor pun. Terdesak je letak nombor. Tuan, kalau sepatutnya macam mana guna nama? Contoh ni Akmal, ni akmal@gmail.com. Ada isu? Tak ada isu. Ada isu. Username sudah diambil. Tambah solution dia adalah nik.akmal@gmail.com. Selesai? Tak selesai lagi. Tak tukar nik_akmal@gmail.com. Selesai? Tak selesai. Main kasar nampak. Tak apa boleh kita main kasar letak nama bapa sekali. Ni Akmal ni Osman diambil ni dot Akmal dot ni dot Osman diambil ni Akmal underscore ni Osman diambil ni dot Akmal underscore ni dot Osman diambil ni underscore ah, faham faham jelah. Perlu guna nombor? Tak perlu. Alright. done. next dan next yang terakhir adalah punctuation. Ayat pertama Punctuation ini adalah penting untuk tanda baca. Why? Dia mungkin berbeza. Sebab itu resume anda tidak boleh langsung ada kesalahan. Mesti 100%, 100% perfect. Baik. Cik Puan, siapa yang suaranya lantang sikit? Minta tolong, boleh? Ada Cik Puan suara lantang sikit? Cik Puan. Tak apa, saya pantaskan sesi. Tak payah Cik Puan lah. Tuan-tuan, puan-puan sila baca, saya nak tanya, sila angkat tangan je. Jangan sebut, bahaya. Siapa baca ayat ni dan dia rasa woman is nothing? Sila angkat tangan. Baca ayat depan ni. Eh? The meaning is woman is nothing. Tak ada. Siapa baca ayat ni, dia rasa the meaning is man is nothing. Pun tak ada. Oh, yes, man is nothing. <laughs> Baik. Ayat kedua. Sepuluh saat untuk baca. Ayat kedua Slide ayat kedua Next Ayat kedua 10 saat Siapa rasa berdasarkan ayat kedua ni Man is nothing sila angkat tangan Siapa rasa ayat kedua ni Woman is nothing Angkat tangan okay, Baik, ayat ketiga Sila baca 10 saat Siapa rasa woman is nothing ayat ketiga? Siapa rasa man is nothing ayat ketiga? Nampak. Sebab tu kita kena minta volunteer perempuan sepatutnya. Kalau tak tak selamat anda nanti. Alright. Mudah, jelas. Benda ni nampak biasa je tapi dia tak biasa kalau ini adalah kesalahan-kesalahan yang berlaku dalam agreement, tender, memorandum, NDA, private private document, confidential document yang menyebabkan orang boleh rujuk dalam mahkamah. Tak kelakar sangat. Lah. So that's why punctuation mesti lengkap. Kenapa? Dia melambangkan anda punya working ethics. Resume tak lengkap, ada salah. Mereka kata nanti dia buat dokumen, sama salah. Resume tak lengkap, salah typo. Nanti buat kerja pun ada typo lah. So that's why your resume must be perfect. Boleh? Baik, next. Ini adalah 9 impressive content untuk resume secara general. Next. Yang pertama adalah Oh, saya pun tak nampak. <laughs> Maklumat calon yang penting sahaja kita dah bincang info relevant. Yang kedua adalah header. Header ni adalah kategori yang jelas. Contoh training, activity, leadership, achievement, volunteer, thesis publish, apa lagi? Art publication contoh kalau ada media appearance, reference, skills mesti jelas. Previously previous nombor tiga. And then Skill, competencies. Skill mesti ada competencies. Letak basic, intermediate ataupun advance. Boleh? And then kemudian next, nombor empat adalah subjek. Subjek hanya letak tiga sahaja. Jangan letak banyak. Kemudian huraian. Yang nombor lima adalah content. Cara nak huraikan content resume anda mesti jawab tiga soalan basic. What, where and when. Barulah lengkap huraian tersebut. Contoh join persatuan, leader. Baik, jawatan apa? Kelab apa? That is the what question. Now where di mana? UTHM Parit Raja ataupun dekat mana? Dan when? Tarikhnya bila? Alright. Dan keenam adalah timeline yang jelas. Keenam adalah timeline yang jelas. Timeline yang jelas adalah mesti susun masa 20 20 yang paling latest. 2019, next 2018. Latest berada ke atas. Alright. Kemudian next adalah 8. 7 eh 7. 7 adalah description untuk working experience. Tuan-tuan, kategori paling mahal dalam resume adalah working experience. So dia mesti berada pada first page. Siapa ada working experience, silakan tangan. Pengalaman kerja. Siapa pengalaman kerja sebagai promoter? Waiter dekat restoran? Cashier? Hmm, kerani part time? Menarik. Baik, tuan-tuan, nama-nama jawatan anda tolong rebrand supaya nampak gah. Contoh, kalau kerani kerjanya daripada clerk upgrade kepada administrative officer. Kalau waiter jangan letak waiter, letak sebagai restaurant attendant. So cari perkataan-perkataan yang boleh upgrade nama anda. The same goes for huraian dia. Huraian working experience nak cara mudah tolong Google perkataan ni. Keywordnya adalah job description for XXXX job description for cashier. Job job description for administrative officer. Mana maknanya anda akan jumpa perkataan-perkataan anda boleh pinjam perkataan dia. Itu cara paling mudah. Alright. And then nombor 8 adalah pengalaman dalam tempoh 5 tahun. Tuan-tuan, resume hanya valid untuk the latest 5 years. Contoh. Hari ini dikira sebagai bengkel. Training khusus. Kalau kategori bengkel training khusus, anda boleh letak ini the first point. And the second point adalah pengalaman tahun lepas Disember 2019. Point ketiga adalah Januari 2019. So yang paling latest ada on top. Pengalaman 5 tahun 2020 reverse 5 tahun berapa? 2016. Oleh itu UPSR boleh letak ke tak? PT3 boleh letak? Matrix boleh letak? Masih dalam 2016. Maka boleh letak. Tuan, saya lawan catur. wakil negeri. Power. Tahun bila? 2013. Tak boleh. Tuan saya wakil catur peringkat Malaysia kot. Tahun bila soalan dia? Tahun bila? 2016. Boleh? 2013. Tak boleh. Tuan saya wakil Malaysia peringkat antarabangsa bertanding dekat Filipina. Menang tempat nombor pertama, juara. Tahun bila tuan? 2014. Tak boleh. Tuan lawan catur wakil planet bumi lawan planet namik Power gila. Tahun berapa? Tahun berapa? 2015 tak lepas. Let's say tahun depan 2021 dia akan reverse 2021 hingga 2017 sahaja. Oleh itu anda kena sentiasa terlibat dengan pengalaman-pengalaman. Alright? Dan yang kesembilan adalah tidak lebih dua muka surat. Selesai. Baik, next. Ini adalah contoh resume guna Canva yang disebut sebagai template. Kita lajukan sedikit. Next. Lagi next. Ini contoh-contoh dia. Next. Ini contoh yang nak cantik sikit, letak color. Ingat, majoriti dia masih lagi putih, masih ada professional look. Jangan berterabu. Next. Ini hitam putih. Boleh tak ada masalah. Lagi bagus letak QR code, pergi kepada LinkedIn anda atau pergi kepada website anda atau letak gambar sekali. Next. Ini adalah resume. Ya ni tak boleh. This is too much. Tuan-tuan, apa maksud too much? Over makeup. Orang perempuan, cik puan, pakai makeup. Makeup ada yang makeup profesional, tahu kan? Makeup profesional apa? Apakah makeup yang kita perlu pakai untuk jadi di profesional? Pertama adalah lipstick. Yang kedua adalah bedak. Foundation. Yang ketiga adalah Concealer yang keempat adalah? Blusher ke kelima adalah? Eyeshadow yang keenam adalah? Mascara ketujuh adalah? Eyebrow. Jadilah macam ni resume nanti. Makeup professional. Encik Puan, siapa pakai makeup? Tak nak mengaku. Professional mesti pakai makeup. Pertama, lipstick yang kedua. Eyeliner Yang ketiga Face powder Compact powder Eyeshadow tak Sama juga dengan resume Warna jangan lebih dua warna Professional Background mesti putih majority Boleh Dia ada rule, rule dia supaya nampak professional Boleh nak letak warna kuning, hijau, pink Tak ada masalah But still maintain that professional look Now next Ini resume sebenar yang kami pernah terima Applying for graphic designer Real case tau tak real case. Cari kat kami, buka vacancy untuk graphic designer. Ada graphic designer sini, nak apply boleh, silakan. Tuan-tuan, mari kita buat aktiviti tuan-tuan. Apakah K resume tersebut? K, knowledge. K belajarkan KSA kan? Cari knowledge tu, kat mana? Ada kategori education, tapi kami padamkan dia supaya tak nampak. K baik, skill dia ada kat mana skill dia? Ya kecil dekat bawah tu. Ada gambar Photoshop Illustrator tapi bintang dia guna bintang. Baik, A dia kat mana? A dia ada pada kucing tersebut. <susik> tak, saya tak tahu A dia ada kat mana. Tapi mungkin dia letak kucing tu sebab nak tunjukkan penyayang. Baik, soalan saya Tuan tuan Katakanlah dia nak tunjuk dia ni penyayang, sebab tu dia letak kucing. Mari kita suggest kepada dia cara terbaik untuk tunjukkan anda ni penyayang. Nak letak pengalaman apa? Volunteer untuk Program dengan kids Rumah yatim Ajar mentor Cikgu tuition Budak sekolah rendah Pergi aktiviti dengan orang tarika Kampung orang asli That is penyayang Rumah orang tua That is penyayang Bukan gambar kucing Ice cream Nak bagi tahu apa? I'm cool <laughs> Baik tuan-tuan Baik next terusnya Next slide ini adalah tentang social media, saya lompat. Kita akan lompat slide tuan bagi tunjuk kes tadi satu. Kes tadi satu. Saya lompat secara secara laju. Kes tadi satu ini impak social media kepada life anda, dunia bekerja. Ini adalah berlaku kes kekecohan dekat Kuwait dalam dua tahun lepas rasanya. 13 ahli bomba datang dipukul tiga dua orang meninggal dunia salah seorang adalah Mama Adib. Ingat? Kes tak selesai lagi sampai sekarang. Inilah yang berlaku waktu KPKT, Menteri KPKT YB Zuraida buat press statement, ucapkan takziah, ada kawan kita wish macam ni. Kita tak faham konteks dia. Dia memang sengaja, dia reply kawan dia, dia bergurau, dia cuba tak salah send ke, we don't even know the context, but apa yang kita faham, apalah yang telah di screenshot. Apa berlaku, netizen kecam dia. Betul? Tuan, tuan anda tahu tak dekat planet bumi ni ada satu pasukan jaga keselamatan planet bumi. Nama dia? Ya, yeah, nama dia Avengers. Yang jaga Malaysia ada satu pasukan jaga Malaysia nama dia Ye yeah, Bawang Vengers Dan Bawang Vengers ada dua superpower tuan-tuan. Pertama dia boleh kecam anda, yang kedua dia boleh siasat anda. Saya tak tahu mana datang super power ni tapi dia boleh siasat dengan sangat mendalam. Itu berlaku pada cik puan kita. Kena siasat, boleh tahu apa dia belajar, result dia, belajar kat mana, kos apa, kerja dekat mana, kereta apa dia naik, berapa hutang PTPTN yang tak bayar lagi. Dan orang tahu kerja kat mana, tak pasal-pasal tahu kerja dekat anda, Honda kena kecam. Honda tutup mata buat bodoh tapi apabila keluar hashtag nama dia Ben Honda, That moment Honda ambil tindakan. 18 Disember keluar satu statement. Honda kata siasatan dalaman dibuat. 20 Disember, dua hari kemudian. Ini adalah next slide statement rasmi daripada Honda. Terminated with immediate effect. Serta merta. Bukan 24 hour notice, bukan one week notice, bukan three month period, bukan. Immediate effect. Akibat, social media jatuhkan brand syarikat secara tak sengaja. Nanti dapat kerja tuan-tuan, dapat intern, tengok dalam kontrak akan ada satu klausa menyatakan social media agreement ataupun presence online presence agreement syarikat sudah masukkan benda ni dalam kontrak supaya sebarang benda anda mention nama staff mention nama syarikat menjatuhkan credibility boleh dipadamkan boleh diambil tindakan boleh dapat warning letter boleh kena pecat case tadi seterusnya adalah case agung kita letak jawatan dia komen benda yang kasar pun disiasat ringkaskan cerita kerja dekat Cisco Asian next slide Cisco Asian keluarkan statement siasatan dalaman dibuat next slide statement rasmi dua hari kemudian oleh Cisco Asian, ini statement dia. The employee has also issued an apology and is no longer with the company. Saya baca ayat yang terakhir. No longer with the company. Kes ketiga, next slide, ini berlaku kat Twitter. Yang atas adalah isteri, yang bawah adalah suami pun kecam kes agung letak jawatan. Yang ini lagi dahsyat. Tahu siapa kena kecam? Fotografer wedding dia orang kena kecam. Bodoh punya fotografer ambil orang kahwin macam ni betul tak payah ambil biar je dia kahwin macam tu. Contoh. Dan betul-betul berlaku. Next slide. Cik puan kita bekerja dekat TMB, TMB keluarkan siasatan dalaman, dua hari kemudian dibuang kerja, lelakinya bekerja kat Pamuda Association, next slide, dibuang kerja juga. Yang latest berlaku dua minggu lepas, main TikTok kat office kena buang kerja, next slide. Yang terbaru adalah next slide, tekan sekali. Ini ingat lagi kes dekat KFC Taiping? KFC Taiping, tekan sekali, ini adalah kes dia dialog dia kepada seorang blogger yang telah upload dia punya gambar dia kata we tolong jatuhkan gambar aku wei, tolong sangat-sangat tekan sekali lagi sekali dia kata aku buat just for fun tak ada niat pun sebab itu TikTok is just for fun Snapchat is just for fun Instagram just for fun tapi jangan just for fun sangat eh bila anda sudah bekerja ingat next slide lagi sekali ini gambar dia ingat Inilah gambar aku. Tolong delete bro. Ingat eh. Tuan-tuan bukan malang saja berlaku dekat social media. Ada benda bagus. Contoh next, next. Seorang pelajar nama dia Azmil Hakim. Dia post satu status dekat LinkedIn. Ini status dia. Dia buat reverse psikologi daripada iklan kerja. Iklan kerja kata, we are looking for candidate who have bachelor in yada yada yada. Betul? Dia ubah ayat dia, I am a candidate looking for interviewer. To interview me who have bachelor in yada yada. Letak gambar macam tu dan ayat bahasa mudah dia adalah saya mencari interviewer untuk interview saya. Calon dah ada. Kursi kosong untuk interviewer. Kreatif, kreatif. Next slide, inilah yang berlaku. Dia dapat pujian viral seluruh dunia, tuan-tuan, cik-cik puan. Nama tu adalah Bridget Hachin Adalah world class speaker dalam dunia HR. Orang tag dia, orang kata ini contoh kandidat yang sangat bagus, kreatif, boleh survive dalam industri. Dia tag member-member dekat branch Asia Tenggara, dekat Malaysia, dekat Singapura, bro, berminat tak ambil budak ni? Komen tengok, nama CEO Melissa Ong. Azmil, send your CV. Tuan-tuan, CEO minta anda hantar CV. Berapa percentage anda akan dapat kerja tersebut? Tak tinggi, rendah je. 99.9% je. Next slide, saya screenshot lagi antara beberapa orang yang komen. Budie dan Azmil Hakim pernah masuk Hot FM buat perkongsian. Macam mana boleh dapat idea kreatif macam ni, buat status macam tu sampai viral. Ada seorang lagi nama Azm Afiq Murad dan tuan boleh kita buat live kan LinkedIn? Seorang, seorang pelajar UTHM. Link ini tuan-tuan, how powerful is LinkedIn tuan-tuan? Saya minta izin ambil extent 10 minit boleh? Saya nak tunjuk live demo LinkedIn. Dia boleh menjadikan anda platform untuk networking secara profesional. Anda connect dengan siapa-siapa boleh. Contoh, seorang pelajar UTHM, dia buat resume, dia post resume di LinkedIn, Dia my connection, dia my network. Really would like to ask your help untuk review resume saya. Dan orang komen, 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 komen. Dan salah seorang komen dalam uh, pelajar UTHM ni adalah Ishak Karim. Seorang engineer yang buat kerja part time, bantu graduan semak resume. Dia memang popular Isa Karim. Dia buat kerja for free. Dan orang yang terpilih adalah orang yang beruntung. Dan this guy dapat komen daripada Isa Karim. Ada? Ah ni nama dia. Azamuddin Jamaluddin. Ada Azamuddin di sini? Eh uh, ke? Kosmet. Member. Sebab duk angguk-angguk angguk-angguk. <laughs> Alright. Saya dimaklumkan dia masih lagi ada kat YouTube kan? Yes. Azmi Hakim. Baik tuan-tuan, betapa powernya LinkedIn, boleh tengok message saya. Saya ada LinkedIn, saya update setahun sekali je. Apa berlaku? Seorang headhunter offer kerja dekat saya. Ah yang tu. Tak nampak sangat. Tak apa. Veronica Au offer. We have opportunity as a trainer in corporate training industry at Petaling Jaya. Remuneration at 6k, offer gaji 6k. Nak terima ke tak tuan-tuan? Nak. Tak cukup. <laughs> Baik. Ini adalah contoh yang berlaku dekat LinkedIn. Tuan-tuan, things can happen dekat LinkedIn. Siapa nak cari kerja wajib ada LinkedIn. Boleh? Alright, mari kita ambil masa satu minit. Sila buka LinkedIn anda. Ataupun kalau tak ada, download apps LinkedIn. Create account sekarang. Silakan, satu minit. Siapa dah ada account LinkedIn, buka. Dan update profil anda supaya jadi all-star. Siapa dah ada all-star, misi seterusnya adalah connect dengan orang minimum 100 orang yang berjawatan HR talent acquisition recruiter Ini adalah profil saya kalau anda boleh tengok dekat dashboard tu dia ada all star itu je Macam mana nak tahu all star tengok je cadangan dia fill in your education fill in your resume fill in yada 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 follow je UTHM ada hashtag ke? UTHM di hatiku Ada trademark macam tu? Apa trademark dia? UTHM? Producers Confident? Professional? Okay baik Tuan-tuan, tolong tulis benda ni untuk anda buat untuk LinkedIn anda. Jadi homework lah. Pertama buat next profiling. Homework pertama, homework kedua adalah update LinkedIn anda. Okay, baik. Perkara pertama kena buat adalah all star. Yang kedua, connection minimum 100. Connect dengan siapa? Connect dengan member, satu dewan. And then connect dengan orang yang saya sebut tadi. Tiga. Talent acquisition, HR dengan recruiter. Seterusnya adalah engagement. Buat post berkaitan hidup anda. LinkedIn adalah tempat untuk riak secara profesional nak berlagak secara profesional, LinkedIn is the place. Kenapa? Bahasa mudah dia adalah this is where you showcase your skills and competencies. LinkedIn is the place. Contoh hari ni datang bengkel, snap gambar, selfie, tak kisah buat macam mana, hadir bengkel uh, talk tentang kejayaan sebagainya. It's a uh, apa? knowledgeable, bla bla bla. I learn about 1, 2, 3 contoh. Letak gambar, selesai. Itu je. Kenapa? Majikan akan tengok. Pergi kelas masuk lab ambil gambar AutoCAD sebagai contoh Snapcat, learning about AutoCAD today it was very inspirational i want to be someone who can design a car for example upload dalam LinkedIn belajar pula pergi lab buat test guna alat elektrometer contoh test volt dia voltmeter ambil gambar voltmeter test learning to test volt itu je fungsi dia showcase your talent pergi pertandingan pergi selfie dekat bangunan mana-mana pergi site visit pergi selfie pergi ambil gambar yeah selfie secara professional bukan lagi selfie mulut itik selfie posing apa perempuan nampak slim pegang jarum tangan position dia pegang jarum tip nampak slim <laughs> oleh itu tak ada masalah nak ambil gambar upload dalam linkedin letak huraian-huraian profesional trust me apabila majikan cari anda mereka jumpa benda ni dekat google mereka tengok wow bagus budak ni you are already outstanding compared to the other candidate. Sebab itu saya berani cakap, anda tak akan dapat underpaid, tak akan dapat underemployed kalau guna teknik ini Kenapa? Anda sudah marketkan diri anda awal-awal lagi. I'm a professional in this industry. Orang tak akan berani offer 2200 lah. Okey, tak nak offer tak apa tak ada masalah. Dia akan sanya, eh tak apa-apa, apa. kita bagilah 1500. Usually akan berlaku macam tu kalau majikan jumpa calon yang bagus. Boleh tuan-tuan? Siapa nak connect dengan saya, saya tahu ada yang hantar connection. Saya tak akan proof kalau tak ada profile foto dan tak lengkap. <laughs> Alright, baik. Tuan-tuan, anda pernah rasa demotivated tak tuan-tuan? Rasa tak ada semangat? Ada? Saya ada tip personal. Nak dengar tak tip personal saya? Buka YouTube, buka FB, tak kisahkan isu apa, baca bagian komen. Anda akan rasa bersemangat hari itu. Kalau anda rasa bodoh, ah, pergi baca bagian komen YouTube. Anda akan rasa anda bijak. Trust me on that. Kalau anda rasa, eh aku tak tahu apa pasal market, tak tahu apa pasal industri macam mana. Okey, tip saya. Buka LinkedIn, scroll 5 minit sehari. Trust me, ilmu dalam industri akan bertambah. Sebab itulah fungsi LinkedIn. Dan. Baik tuan-tuan, selesai LinkedIn, kena buat homework lah. Boleh? Ada yang nak ambil gambar saya ke? Abduk dalam LinkedIn. Satu, dua, tiga, dah selesai. Baik, baik. <laughs> baik, tolong keluarkan handphone anda. Kita pergi kepada borang feedback. Iaitu joinmyquiz.com. Boleh? Google? Google joinmyquiz.com. Yes. Kena connect dengan internet. Refresh. Masuk dulu joinmyquiz.com. Nanti kena masukkan enam digit nombor. Jangan start lagi. Ini adalah nombor dia. 740126. Silakan joinmyquiz.com Ini adalah feedback untuk kami dapatkan maklum balas dari anda. Alright. Dapat masuk? Ah okey dah seorang-orang pertama masuk J. Yeah. Baik dah ramai masuk Okey kita akan mulakan bagian Tak ada masalah, tak ada masalah Anda boleh masuk lagi, kita mula pun boleh masuk lagi Nombor masih lagi ada Okey mulakan Joinmyquiz.com Nombornya, jangan tak perlu kejar masa Ini adalah borang feedback Tidak ada betul, tidak ada salah, jawab je Silakan Nombor dia 740126 tu dia lajunya. Nampaknya J dah lalui. Akilah nombor dua. Oh, J sudah kena potong. Q nombor satu. Wow. Oh, Fai nombor dua. Oh, Fai sudah dapat nombor satu nampaknya. Makin laju Fai jawab. Feedback form je pun. Jangan berubut. Jangan berubut. Oh Pikachu nombor dua, wow, lapar nombor tiga, menarik. Boleh scroll ke bawah, tengok berapa ramai dah jawab. Okay, majoriti tengok sampai ke bawah. Oh, bawah sangat, kena atas sikit. Okay, nice. Lebih separuh dah, sikit lagi. Okey, 20 saat terakhir. Skru ke atas, sampai atas balik. Okey, dah ramai yang selesai. Terima kasih. Ramai dah selesai. <laughs> Siapa atas beli itu? Pikachu. Pikachu, silakan kat tangan. Pikachu. Pika-pika. Pikachu. Okey, baik. Nanti Pikachu, uh, Encik Puan, kita boleh bagi hadiah pada Pikachu. Terima kasih kerana dia jawab dengan sangat pantas sampai dapat nombor satu. <laughs> Okay, baik, terima kasih. Back to slide. Slide buku. Boleh terus jawab. Tak kisah kita tak tutup. Dia masih lagi open. Boleh terus jawab, Nurri. Baik, tentang sebagai penutup, saya kongsikan. Saya ada bawa satu buku. Kalau sesiapa yang nak beli before this, before this, buku, way before this. Previous, previous slide, previous slide, buku, tunjukkan buku, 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 yeah. Saya ada bawa satu buku, nama dia Passport Success Temuduga. Buku ni kami hasilkan dalam tempoh dua tahun. All of our experience compressed dalam buku ni. Dan hasilkan buku ni, dia ada empat fasa. Memang dedicated untuk job hunter. Job Hunter, pertama kena kena self-awareness. Saya sebut tadi roadmap dia empat kan. So the process is empat lebih kurang. Pertama kenal diri, kedua adalah tentang resume nak dapat template resume dan sebagainya. Ketiga adalah untuk pakaian, profesional, warna dan sebagainya. Tuan Hasan boleh bantu saya dapatkan buku dalam bag. Bag carry kapal ada bag. Dan yang keempat adalah tentang interview. So siapa nak dapatkan boleh dapatkan. Dan dia adalah sangat lengkap, komprehensif, warna, ada cerita, ada latihan. Sebab kami dah buat study pasal buku kerjaya dalam industri tak ada satu buku pun yang seronok dibaca. Buku kerjaya sangatlah bosan, macam buku sejarah. Pernah baca buku sejarah, tuan-tuan? Way too boring. So kita terpaksa hasilkan buku sendiri, upah ghostwriter dan sebagainya, 2 years hasilkan buku ni. Alright. Dan dalam buku ni nanti contoh akan datang adalah anda nak cara hurai resume, ada kita beri template, kita ada dua contoh template yang successful resume kalau nak. Dan juga buku ni kalau nak beli online ada disediakan harga dia lebih kurang dalam 38 sahaja. Hari ini kami beri dalam lebih kurang 30. Siapa nak boleh lah. Inilah bukunya. Fully color. kalau nak tengok template, ini resume template. Template resume. Cara nak hurai macam mana. Itu saya tak sempat hurai. Saya bagi tahu dalam tempoh yang sedia ada, ini je yang saya boleh bantu. Cara hurai, ada cara tersendiri, work experience sebagainya. Dan pakaian, warna apa yang sesuai, warna apa formal, bag, handbag macam mana, jam macam mana, kacamata macam mana, brush macam mana, awning tudung macam mana. Dan juga interview adalah cara interview, proses interview, fasa interview dan soalan interview. Selesai. Soalan, saya, saya tanya jujur. Kami buka sebab kami datang 30. Mahal ke murah untuk anda sebagai student? Mahal eh? Oleh itu jangan beli harga 30 Cadangan saya pergi belakang tarik member dua orang Beli dua sekaligus Kenapa akan dapat 50 untuk dua buku 25 Plus dapat free gift Free gift ni adalah checklist Checklist ni adalah tentang interview, career, minat, cover letter dan sebagainya Ada juga tentang resume So siapa nak boleh dapatkan belakang Dekat belakang sebelah kiri Yes Tuan Hassan akan bantu anda untuk dapatkan <laughs> Baik Yes I Now next slide nak tunjukkan anda adalah modul-modul yang saya buat Iaitu untuk dua hari Yang saya tahu seminggu protegi berkampung untuk belajar pada kami selama enam hari. Inilah modul-modul dia. Kenapa saya tunjuk? Supaya anda boleh google. Itu je. Nak mengajar tak sempat, tapi anda boleh google keyword-keyword dia. Anda tengok, oh ni aku perlu tahu, oh ni aku perlu tahu, oh ni kena tahu. This is the structure, the frame yang anda boleh tahu. So please explore. Dan ini adalah satu perkongsian seorang pelajar daripada Unimap dengan izin saya nak kongsi. Next slide adalah kami buat program satu hari dengan dia kompres, program intensif kompres iaitu pagi, image, kemudian resume, online, offline, kemudian etika, kemudian soalan interview. Dan apa yang berlaku adalah dia pergi interview UMW Toyota. Itu mesej dia kepada lecturer dia. Dia kata, doktor, terima kasih kerana buat program. Saya hanya follow A to Z. Just follow the step. Apa saya jadi? Saya boleh beat 19 pelajar overseas. Dan dia dapat kerja tu. Dan ini mesej dua hari sebelum graduation. That's what I said. Apa yang kami ajar adalah insight semasa, proven, dan apa yang saya explain kepada tuan-tuan, kenapa letak nama, kenapa letak nombor, mesti ada sebab, betul? Mesti why, why, mesti ada. Kalau orang ajar, mesti letak, kenapa? Follow je, bahaya. Sebab resume tak ada skema. We have reasons, kenapa? We have good connection with industry. So that's why modul kami susun adalah just follow the step one by one. Itu je. Dan hasilnya, ini one of it lah yang paling latest dalam tahun lepas. Disember dia bagi tahu. Dan ini adalah satu lagi effort kalau anda nak tahu next slide ini adalah harga program kami kalau kami dijemput. Soalan saya, satu bengkel 30 orang, kos dia begitu, kos satu kepala 100 setengah. Siapa sini pernah invest 100 setengah untuk belajar ilmu? Pergi kelas mana-mana? Pernah? Tak ada. Saya tahu, faham sebab itu adalah student. Betul eh? Soalan saya, kalau dalam kelas belajar resume, ataupun belajar interview next tekan sekali adalah saya beri semua benda ni nota bagi audio bagi video bagi template bagi slide bagi tunggu dulu dan kita buat langkah step by step apa maksud step by step adalah training okey training kena buat 1 2 3 okey semua buat ada soalan selesai next adalah activity activity kena letak 1 2 3 okey buat selesai ada soalan tanya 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 okey next adalah achievement. Achievement kena buat 1, 2, 3. That is step by step. Okay, ayat dia nak cari dekat mana? Okay, ubah ayat macam ni. Guna past tense, guna ni, guna ni, guna verb. That is step by step. Next adalah resume review. After selesai semua, okay, tuan-tuan, esok bagi resume anda, kita akan review. Okay, resume pertama dah ada, okay, review sama-sama. Okay, cadang tambah baik, susun macam ni, susun macam ni, spacing guna. Okay, baik. Dan semua ni adalah saya tahu tak boleh nak buat offline, kita buat online. Soalan saya, Cepu Mas, siapa yang sudi nak join kelas online kalau kita buat dengan keadaan semua ni dapat? May I see hands. Kelas online mana kata anda duduk je kat bilik, baring atas katil, scroll-scroll sambil baca, belajar, next. Kelas online. Baik, kelas online kami bercadang untuk buat, tekan sekali adalah 4 jam, 1 jam sehari. Mereka kata ada 4 hari, Isnin 1, 1 jam, Selasa 1 jam, Selasa ya, Rabu 1 jam. Kenapa? Sebab bagi satu jam anda buat homework, bagi lagi satu jam anda buat homework, lagi satu jam anda buat homework. Akhir sekali empat jam resume anda lengkap. Baik, harga dia adalah seratus setengah dan kami tak akan bagi seratus setengah. Kami nak tanya berapa harga anda nak? Berapa harga anda nak? Free. Kalau free belakang saya ada tujuh belas staff, ada tujuh belas keluarga saya kena beri makan. Saya bagi free saya zalim pada mereka. Saya minta anda, saya minta secara terhormat, adil, fair trade, this is business. Saya beri anda ilmu yang confirm boleh berjaya, boleh dapat kerja, anda berapa anda sanggup upah atas masa, usaha dan effort saya selama 8 tahun. Fair trade, don't ask for free. Anda tak pernah appreciate benda free. Sebab itu program dengan izin, Datuk Azizan Osman, ramai pergi, Siapa kena, kena bayar. Padahal program biasa saja. Dengan izin. Ya, berapa anda sedia sebagai seorang student? Saya tanya jujur. 200. Separuh. Eh, anda PT-PT ke -pt scholarship? Ah, PT lagi lah mencabar lagi, kesian. Fama, okey lagi lah. Naya juga. 100. Siapa kata 100? is affordable untuk dia belajar kelas ni hasilkan resume yang perfect almost perfect lah tak boleh nak kata perfect baik tuan-tuan kita tak bagi 100 tekan sekali kita akan dapat ini je buang satu je <laughs> kalau nak daftar belakang ada Tuan Hasan akan bantu anda kalau nak daftar online pun boleh nak daftar manual boleh tulis nama tulis nombor telefon kita akan masukkan anda dalam grup grup apa grup channel sorry grup telegram siapa ada telegram nice anda tahu Telegram bila anda masuk anda boleh tengok semua media dia, betul? Semua conversation dia. Mana kata anda terlepas sesi 8 malam, bangun pukul 8 pagi esok, anda boleh tengok balik. Oh macam ni, oh ni slide boleh download, oh ni video boleh download, oh ni audio boleh dengar. That is channel Telegram. This is the last effort yang kami boleh bantu anda. Siapa yang boleh nak register 50? Boleh pergi ke belakang. Boleh angkat tangan. Ah, ha, silalah ke belakang. Dari kelas ni kami buka semalam semalam dalam 50 orang kan. 30 resume, 30 interview macam tu lebih kurang. Dan hari ini kami buka untuk anda bukan harga 50, harganya kami buka kalau register belakang dengan tuan uh, Hasan adalah 10 saja. So kalau nak boleh dapatkan this is the last effort yang kami boleh bantu. Boleh tuan-tuan Alright, buku ada, kelas ada, bolehlah pergi daftar. Next slide, ini adalah dua kelas yang kami akan buka bulan puasa. Kelas resume 27 hingga 30 April, kelas temuduga 11 hingga 14 Mei. Empat hari, satu jam sehari kita akan belajar. Kelas resume RM10, kelas interview RM10. Nak join dua-dua, joinlah dua-dua. Nak join satu-satu, silakan. Yang mana anda rasa anda perlu. Depends. Boleh ya? Eh? Kalau nak tahu konten dia apa, sejam pertama belajar apa? Scan, anda akan masuk kepada senang pay gateway and then akan tengok. Session pertama belajar apa, session kedua belajar apa, session ketiga belajar apa. Boleh snap gambar, share pada rakan-rakan kalau nak tahu konten dia. Alright. Baik, terima kasih Tuan Dacik Puan. Kita biarkan dengan slide ini kalau anda nak tengok. Saya serahkan kepada pengurusi majlis kalau ada. Ingat tuan-tuan, pesanan penaja yang terakhir. Homework apa? Next profiling. Yang kedua, link in. Kita jumpa pada masa akan datang di dunia profesional. Wallahualam saya serah kepada pengurusi majlis kalau ada.